bola jatuh bangilah semula. Bang, yeah, bila diluka nanti bolehlah semula. Bang, yeah, biar bersusah dulu nanti senang semua. Sakit pada luka akan pulih semula. Bang, yeah. Dengan nama Yang Maha Esa, maafkan aku, aku terlena. Mata buka, tapi aku leka. Sekarang kita sedia pasang deria, kita lebih beka. Siap gerak gempur, sedia rentak tempur. Rendah onak lumpur. Okey, Assalamualaikum. Selamat pagi, terima kasih Tuan Pengerusi Majlis. Terima kasih pihak AADK kerana menjemput kami dari pihak Pejabat Kesihatan Daerah Ulangat untuk share sikit information specifically on nutrition lah, sebab saya nutritionist. You all dah makan pagi? Okey, siapa yang belum makan angkat tangan. Okey, topik saya hari ini berkaitan pemakanan sihat dewasa. Nampak macam boring kan? Tak, okey. Kenapa soalan pertama saya tanya you all dah makan pagi ke tak? Okey, just for your information lah untuk pembuka ceramah. Mereka yang suka tak makan pagi, suka tinggalkan makanan, tinggalkan waktu makan utama, lebih cenderung untuk gemuk. So, dekat dunia ni kita ada waktu makan yang wajib berapa kali? Tiga. Satu, sarapan, lunch dan juga dinner. Okay, tiga-tiga waktu ni kalau you all tak nak kena penyakit kronik ataupun tak nak gemuk dan nak maintain metabolism rate, wajib makan. First thing basic yang you all kena buat kat sini. Sebab you all dalam program kan? First thing you all kena buat is tiga waktu makan. Lebih baik jika you all makan lebih kerap. Bukan nasi biryani 2 jam sekali, bukan. Ya, lebih kerap, jangan gembira sangat. Tiga waktu utama makan biasa, tapi yang in between kita panggil snack. Snack ialah separuh dari waktu makan utama. Kalau boleh, jangan biarkan perut kosong lebih daripada 2 ke 3 jam. Yes. Macam saya makan 6 kali satu hari. Kita tahu dekat Malaysia, ya, kalau kita tengok dekat statistik di Malaysia, masalah berlebihan berat badan, overweight, 50% rakyat Malaysia gemuk. Dan obese, obesity, masalah obesity pula, 1 dalam 3 rakyat Malaysia. Ramai. Dan paling kita terkejut, bukan sahaja orang dewasa, malah dari golongan kanak-kanak juga, mereka dah start mengalami masalah berat badan. Kalau tengok dekat situ, kanak-kanak sekolah, 7 hingga 12 tahun, sebanyak 30% yang gemuk. Okay? Dan untuk mereka yang ada anak kecil, baby ataupun toddler, ya, kebanyakan rakyat Malaysia, ya, mereka suka baby atau anak kecil ni gemuk, cabi, betul tak? Dia rasa bila baby tu cabi, maksudnya baby tu sihat. For your information, siapa yang pernah gemuk masa baby, dah tua insyaAllah dia gemuk. Okay, you know why? Because masa baby, you punya lemak, molekul dia dah start membesar. So otak bayi, dia akan register badan dia dah pernah terima amount lemak banyak tu. So walaupun dia mengalami susut badan ataupun kurus lah masa remaja, cantik badannya, tapi pada time dia dah 25 tahun ke atas, dia akan cenderung naik balik sebab otak dia dah register pernah gemuk masa kecil. So jangan terlalu happy kalau ada anak-anak kecil yang very big size, overweight dan sebagainya. It's not good sign. Okay. Dan bukan saja masalah gemuk ni yang kita risau. Kita risau dia punya komplikasi kepada masalah-masalah. Contoh komplikasi yang berlaku dari segi dari masalah obesiti atau overweight apa? Yes, kencing manis lagi. Hipertensi, hiperkolesterolemia, jantung lagi. Dan surprisingly, kita punya prevalence cancer meningkat. Cancer, ya, jangan main-main. Cancer meningkat. Okay. Ada kajian lah menunjukkan, ya, ibu yang mengandung, ya, ibu yang mengandung dan juga kanak-kanak kecil yang suka mengambil makanan terproses, especially hot dogs, ya, 3 batang seminggu,
akan meningkatkan risiko kanser darah ataupun leukemia up to 55%. Sangat tinggi. So mereka yang ada anak-anak kecil, kalau boleh jangan bagilah hot dog, sausage semua tu, burgers, fries, kalau you nak buat pun buat dekat rumah. Bukan kita risau obese tu sangat, tapi lebih kepada masalah kanser tadilah. Okay, kau tengok dekat sini, Malaysia punya prevalence obesity masih lagi ranking nombor 1. Okay, overweight pun sama. Okay, pengambilan rakyat Malaysia. Okay, apa orang Malaysia suka makan? Nasi lemak, tak salah. Nasi lemak salah. Yang salah you. So kalau you makan sedap, you akan tambah, betul? So kalau amount yang okay, quantity yang cukup, tak ada masalah pun. Nak makan nasi lemak seminggu 3 kali pun okay je. Yeah? Tapi yang problemnya, bila you makan nasi tambah, you akan nasi lemak, you akan nasi tambah. Lagi lauknya, lauk pauk lah banyak kan. Itu yang menyebabkan bahaya. Lepas makan nasi lemak buat apa? Tidur. Roti canai. You lah makan roti canai. Yang lain tidur. Mengantuk betul tak? Kalau you ambil makanan karbohidrat terlalu tinggi, you akan cepat sangat mengantuk. So bila tidur, itulah yang rakyat Malaysia kumpul lemak. Okay. Buah dan sayur. You all makan buah dan sayur kat sini? Okay, very good. So buah dan sayur, dia dua perkara berbeza. Kena ingat, siapa yang tak suka makan sayur, tak boleh ganti dengan makan buah. Sebab dia kata, tak apalah saya tak makan sayur hari ini, saya ganti dengan makan buah. No such thing. Tak boleh. Sebab buah dia mengandungi fruktosa ataupun gula buah kan. Okay, dekat Malaysia kita sarankan ambil buah 2 biji satu hari saja, 2 kali saja satu hari. Kalau ambil buah berlebihan, you akan meningkatkan risiko peningkatan kolesterol dalam badan. That's why jus buah, air buah dalam kotak ke apa ke, kalau boleh elak, elakkan. Lebih baik makan buah yang fresh, raw. Kalau you makan jus, minum jus, fiber dia dah buang, betul? You hanya dapat gula yang banyak kan? Walaupun jus buah dekat kotak tu ditulis tiada tambahan gula, tapi yang naturally occurring sugar yang dah ada dalam buah tu dah cukup tinggi. Okay? So be careful. Sayur tak apa, you nak edit kambing jadilah. Yeah, the more the better. Cuma kena be careful bila you ambil terlalu banyak sayur. Kadang-kadang ada sesetengah manusia, individu, dia akan rasa kembung, fiber terlalu banyak kan. Then you have to drink a lot of water, air. Orang lelaki kena minum at least 2.5 liter, at least minimum. Orang perempuan 2.2 liter. 8 gelas tu untuk fisiologi badan sahaja. Lagi banyak lagi bagus. Tapi jangan minum terlalu banyak pada satu masa. Dia akan meningkatkan water intoxication, akan buang semua nutrien dalam badan, rugilah. So cara yang paling bagus, setiap 1 jam tu minum 1 gelas kecil. That is the best lah. Okay? Okay, pengambilan susu dan hasil tenusu dekat rakyat Malaysia dewasa tak cukup bagus lagi. So susu pekat manis, sekarang dia orang tak panggil susu pekat manis kalau you perasan. Dia tukar nama dah. Dia panggil apa? Bukan susu sejak bang. Terima. Panggil krima. So satu tin krima, dia generally lah, satu tin krima, tak kisahlah brand apa, FNN ke, Nestle ke, generic brand Tesco ke apa ke, dia punya range gula dalam satu tin agak-agak ada berapa. Untuk pengetahuan, satu tin susu pekat manis, dia punya julat, ya, range dia, tak kisah brand apa, antara 55 sudu teh hingga 75 sudu teh gula. Banyak tak banyak? So, kalau katakan you minta kurang manis sekalipun, dia tetap concentrate gula dalam tu. Still high sugar. You minta kurang manis, kita buat kajian dekat rakyat Malaysia lah. Kenapa rakyat Malaysia suka minta, contohnya kat pergi mamak kan, minta kurang manis dan sebagainya. Sebenarnya dia untuk kepuasan diri sendiri je. Satisfaction, self-satisfaction. Oh, aku minta kurang manis so I can drink more. Betul tak? You tak tahu you punya kurang manis dengan mamak punya kurang manis banyak mana, betul? You pergi measure tak? Pada you, you minta kurang manis, you anggap dia buat kurang manis, tapi just untuk satisfaction sendiri sahaja. So kurang manis sebenar hanya boleh diaplikasikan di rumah.
Kalau dekat luar tu tak tahu measure dia banyak mana. Takut dah. So orang Malaysia boleh ambil gula berapa sudu teh satu hari? Yang sihat lah, yang tak ada diabetes, yang tak ada kolesterol. So for your information, rakyat Malaysia yang sihat, yang tak gemuk, yang tak ada masalah diabetes, boleh ambil maksimum 10 sudu teh gula sehari sahaja. Maksimum lah. Kalau you ambil satu sudu pun dah okey dah sebenarnya. Itu maksimum. Tapi secara average-nya, tahu tak rakyat Malaysia ambil banyak mana satu hari? 26 sudu teh gula. Banyak tak banyak? Patutlah gemuk. So, salah satu punca kenapa lemak terkumpul banyak dalam badan ialah pengambilan gula yang berlebihan lah. Yang tak nampak, ya, yang nampak lain cerita, yang tak nampak lagi banyak. Sebab orang Malaysia ni dia suka sangat inovasi dan renovasi makanan, betul? Betul. Ha, contoh apa yang di-innovate makanan? Dulu pisang goreng. Sekarang pisang goreng cheese. Meleleh-leleh pula kan? Dia letak susu pekat manis, betul? Okey, lagi Milo ice sahaja dulu, lepas tu tukar kepada Milo dinosaur, betul? Ada siapa yang tahu pergi kedai Papa Rich ke whatever ke? Okey, sekarang dia buat Milo? Milo tabur. Milo tabur. And then sekarang ice Milo kepal. Okey, ice Milo kepal satu cup kecil tu, kalori dia tahu tak berapa? 800 ke 1000 kalori. Satu cup Milo kepal yang you pergi beli kat tepi jalan tu, you dah macam makan dua pinggan nasi biryani. So might as well you makan nasi. Because of sugar. Sugar contribute banyak sangat kalori. Ya, yeah? Tu yang sedap. Ya. Yeah? Bukan Milo yang jahat. Dulu pernah viral kan? Milo ada problem, ya. Yeah? It's not Milo, it's rakyat Malaysia sendiri yang ada problem. So memang penyakit semakin banyak. Okey. So far okey, tak ada soalan? Okey. Saya boleh proceed, eh? Boleh. Pernah tengok piramid makanan? Kita belajar piramid makanan ya dulu masa dah jam 4 kan? So sekarang dia orang dah tukarlah, masa dia dua dia orang dah belajar. Ini adalah basic asas untuk kekal sihat dan kekal daripada maksudnya prevent daripada penyakit-penyakit kronik lah. Sebab sekarang terlalu banyak diet. Tapi yang paling senang ya, you tak payah nak pening kepala Google, beli buku, nak buat keto diet, Atkins diet, whatever. You just go for basic balik asas. Suku-suku separuh. Pernah tengok kat TV? Suku-suku separuh. Kalau you buat suku-suku separuh, insyaAllah tak kena penyakit kronik, insyaAllah. Ya? Yeah? Okay, suku-suku separuh maksudnya kat sini. Kalau kita tengok dekat piramid makanan, paling asas is karbohidrat. Piramid makanan ni paling bawah is karbohidrat. Apa contoh makanan karbohidrat? Yes, nasi, roti, mihun, kentang. Ya, kentang bukan sayur. Very good. Kentang is karbohidrat. Jagung, tepung, ya. Ini semua karbohidrat. Dan dalam karbohidrat pula, dia ada dua bahagian lah. Karbohidrat kompleks dan karbohidrat bukan kompleks. Karbohidrat kompleks lagi bagus. Siapa yang nak cepat gemuk, ya, nak cepat dapat penyakit, banyakkan makan karbohidrat bukan kompleks. Karbohidrat bukan kompleks ni terdiri daripada karbohidrat yang berwarna putih. Apa-apa yang berwarna putih? Nasi putih lagi? Tepung gandum putih, roti putih, ya. Apa kalau kentang pula, kentang biasa. Ya, ini semua yang bukan mati, yang boleh meningkatkan risiko penyakit-penyakit kronik. Dan mereka yang suka makan tepung, ya, dia akan menurunkan kadar metabolisme awak lagi cepat. Siapa yang suka makanan berasaskan wheat, gandum? Okay. So yang lebih bagus macam kalau roti, instead of roti putih, you belilah roti apa? Wholemeal. Bukan dia brand sayang. You beli roti wholemeal. Biji rim penuh. Brand tak kisah. Belilah brand apa-apa. Oi, janji dia tulis gandum penuh. Roti tu bukan untuk orang kencing manis. Sebab saya selalu dapat patient dekat klinik, dia kata saya makan roti kencing manis. Saya puas pergi roti kencing manis, roti apa? Yeah? Actually, it's not roti kencing manis. Sebab bila dah kena kencing manis, boleh makan roti tu. Actually, it's good untuk makan roti tu. Walaupun you tak ada kencing manis. Okay? Jagung. Jagung antara karbohidrat yang bagus. Yeah? Tapi janganlah lepas makan nasi, tengok tepi jalan jual jagung, you pergi beli. No. You wait for at least 2 hours. 2 jam. Supaya hadam dulu makanan tadi. Tapi yang tak elok kalau jagung tu, contoh dalam coin in cup, tak butter,
tak susu, tak apa caramel, that kind of yang additional tu lah. Yang tu akan jadi bahaya balik lah. Okay. So, okay lagi makanan yang berkarbohidrat macam tepung, suka makan roti canai? Suka. Suka makan roti canai. Okay, saya sarankan makan roti canai sebulan sekali lah maksimum. Betul. Kau dapat setahun dua kali, lima lagi baik lah. Tak boleh? Boleh. Saya cabar orang ADK. Tak boleh hidup tanpa roti canai. Roti canai pakai tepung putih, betul? Dah turunkan metabolisme. Apa lagi ditambah? Minyak. Minyak. Lagi? Margarin. Margarin yang diorang beri tu tak margarin apa? Yang plastik tu. Banyak trans fat, eh? Boleh risk cancer, eh? Very high risk for cancer, eh? Trans fat. Tak campur lagi tangan yang menguli tu bersih ke tak? Tak ada lah. You nak makan, makanlah. You sakit bukan I. Okay? Just share sajalah. Okay? It's up to you. Okay. Kalau sekali makan, sekeping lah. Dah lah setahun sekali, sekeping pula, eh? Stress, eh? Dengar pakar pemakanan cakap. Okay, so chapati sama juga sekeping lah. Chapati much better. Tosin lagi bagus daripada chapati dan roti canai. Ada omega 3. Tapi sekeping lah. Sekeping cerita. Yeah. So, tosin. Okay, sekeping tosin. Ya, yeah, lagi apa? Kalau you makan cikodok, jemput-jemput tepung kan? Boleh makan 4 ketul. Stres tak sekali makan. Setahun nak berapa banyak kali makan lah. Okey je. Sekali makan 4 ketul. Saiz dia. Satu ketul dah dalam 80 kalori. Kalau 4 ketul 8 darah 4 320 kalori. Macam you makan nasi 3 senduk. Banyak, ya. Whatever it is, konsepnya you boleh makan apa saja you nak makan, tapi kuantiti kena kawal. Itu je. Dalam Islam pun jaga makan wajib kan? Penyakit berpunca daripada perut. Okay. Kentang, 2 biji kentang kecil sama macam 1 serving nasi lah. Kalau you makan McDonald's, kalau fries small, ada ke fries small? Kalau ada fries small tu 2 biji lah. Fries saja dah macam you makan 2 senduk nasi. Belum makan burger lagi. Roti dia lagi. Lepas tu belum minum air lagi. Okay, ada kajian ya. There's a doctor dekat HKL lah. Buat research on processed food punya makanan ya. Saya tak ingat McDonald's ke KFC. Tapi dia buat kajian. Dia punya beef patty McDonald's tu, you rasa boleh tahan berapa lama letak dekat suhu bilik? Dia buat, dia letak dekat luar, boleh tahan 5 tahun. Tak rosak. Very high chemical. Very high preservative. Banyak sangat pengawet. Sedangkan bakteria kuman pun tak boleh makan. Just imagine what happen bila you ingest, bila you masuk dalam perut. Apa berlaku? Scary kan? Hari ni jelas scary-nya. Tak tahu esok lusa you makan ke tak. Okay. So karbohidrat clear? Faham? Faham eh? Okay. Second level, buah dan juga sayur. Okay. Macam saya cakap tadi lah, sayur dengan buah dia berbeza lah. Sayur dia tak ada kalori, kosong ya. Buah tak boleh ambil lebih pada 2 sajian. Okay. Cuma kalau you ambil sayur, make sure you have to really basuh betul-betul sebelum you masak. Unless kalau you beli yang organik lah. Dan caranya ialah jangan potong dulu sebelum basuh. Basuh dulu baru potong. Okay. Lepas tu sayur yang berwarna merah, seelok-eloknya dimasak. Supaya penyerapan vitamin dia lebih tinggi. Macam carrot, tomato, semua tu ya. Masak lebih bagus lah. Okay. Kalau you makan spaghetti bolognese ya. So kuah bolognese tu very high in vitamin A lah. Very good. Yeah? Cuma tinggi garam juga. Dia ada pro and cons lah. Okay. Kalau saya berwarna hijau, tak kisahlah. You nak masak macam mana pun, tapi jangan terlalu lama. Okay. Kalau buah, kalau makan buah tak boleh lah letak buah apa? Kalau jambu contohnya tak boleh letak asam. Asam sebab 1 sudu teh asam tu dah macam 2 sudu teh gula dan garam. Banyak eh dia punya pengawet lah, pengawet asli. Okey, siapa nak mengelakkan daripada masalah penyakit kronik, inflammation, gout,
kanser, awet muda dan sebagainya, level number 2 ni lah yang you kena ambil banyak. Hilang eh? Okay. So level number 2 lah you kena ambil banyak, sayur especially. Okay, kurang ambil sayur, kurang ambil buah, risiko kanser tu akan menjadi lebih tinggi. So aras yang ketiga, protein. Protein dan juga sumber tenusu lah. Okay, ikan, ayam, daging. Antara tiga ni, yang mana orang AADK suka makan? Ikan. Okay, ikan apa? Dah lupa ikan. Dah lupa lah ikan apa. Ikan merah, oh, kayanya. Ikan salmon, okay. Ikan salmon, you have to be careful. Tak. Unless kalau you beli yang betul-betul mahal tu, yang fresh Norwegian salmon, that one is okay. Tenggiri. Tapi kalau you beli yang macam kat Giant jual, yeah, sorry lah dengan toki Giant kat sini takde eh. It's not good. Frozen. Ya, yeah, dah ada pengawet and dia punya salmon is farm punya salmon. It's not fresh. Dia beli lah eh. Tenggiri. Boleh? Boleh makan, tak ada masalah. Sardin, sardin just be careful lah kalau ada masalah uric acid yang tinggi atau darah tinggi, ya. Yeah? Kita tak benarkan makanan yang dalam tin, terlalu kerap. Dalam tin mungkin setahun 2 ke 3 kali sajalah. Okay, not too much. It's not good. Okay, kalau takut apa nama toxic arsenic, kan? Pernah dengan mercury ke arsenic ke dalam ikan? Okay, try to pelbagaikan jenis ikan, banyakkan makanan ikan yang bersisik. Ikan yang bersisik, dia punya kadar kimia lebih rendah. Macam ikan kerisi, ikan apa. Ya, cubuk dan sebagainya. Dan kita sarankan rakyat Malaysia untuk ambil ikan setiap hari lah. Sebab kadar lemak dia rendah. Omega 3 dia lebih bagus. Tetapi jadi tak elok kalau ikan tu dibuat apa? Ikan goreng sambal. Ikan bakar okey lagi. Buat sup ke grill ke better lah. Tapi kalau ikan goreng sambal, sedap kan? Ikan tu dah digoreng, sambal tu minyak lagi, so double absorption of oil, banyak. Tak seronok lah. Boleh nak makan, tapi kena kurangkan kekerapan. Saya pun makan sambal dari kecil. Okey je makan sambal. Cuma kurangkan kekerapan. Ayam, of course, kulit tak boleh langsung. No, no, no. Tak ada apa pun zat dekat kulit kecuali lemak tepung and kolesterol sahaja. Ya, yeah? Botot ayam jangan makan. Ramai yang saya tengok beli kat pasar malam. Itu yang sedap. Very high toxic level. Toxic tinggi link to cancer. Okay. Kaki ayam ada collagen katanya. Tak ada maknanya. Yeah? You nak kena makan mungkin 100 ketul kaki ayam baru dapat amount collagen yang patutnya. So tak ada. Tapi nak makan kaki ayam boleh. Tak ada masalah. Tak ada lemak sangat pun kat sana. Boleh. Collagen semua tu tak perlu ambil lah. Nanti saya akan cerita kenapa. So daging. Daging merah. Sekarang baru habis raya haji, betul? Makan daging banyak. Mesti makan. Bila tak ngaku tak apa, saya tahu makan. So sekali makan boleh ambil dua kotak mancis sahaja. Size dia. Tebal and lebar. Yes. Dua kotak mancis sahaja. Bila nak habis? Sebab tu orang Malaysia gemuk. Sebab tu orang Malaysia obes, banyak penyakit. Sebab bila makan, tengok dunia. Ikut nafsu. Betul? So katakan daging kambing. Okay, ramai orang cakap daging kambing lebih bagus daripada daging lembu. Yes, you are right. Dia lebih bagus. Tapi dalam jumlah yang sama. Contohnya dua kotak mancis lembu dan dua kotak mancis kambing. Perbezaan dia mesti sama size. Barulah kambing tu lebih rendah kolesterol dan lebih rendah lemak dari lembu tadi. Tapi kalau you rasa kambing lebih bagus and then you ambil amount yang sangat banyak macam makan steak dan sebagainya, sama je. Tak ada makna juga. Yeah? You still consume amount lemak dan kolesterol yang tinggi. Sebab tu yang ada yang komplain makan kambing sakit leher, sakit tengkuk, pening kepala. Because amount dia lah ikut nafsu. Kalau you sekadar ambil dua kotak mancis, okay. Organ dalaman jangan ambil langsung. Langsung, tak payah. Tak payah ambil lah, just toxic level yang sangat tinggi dekat situ. Macam apa? Paru, pedas.
perlu makan organ-organ dalaman. Ya? Tak bagus. Sebab you bayangkan, kalau paru-paru kita kotor tak? Kita sedut habuk dan sebagainya. Ya? Your lung is a bit dirty kan? Same goes to haiwan juga. So dia akan filter habuk dan sebagainya, paru-paru kan? So kalau you makan paru, you dah makan banyak toxic dalam badan. So the more toxic you accumulate dalam badan, lagi banyaklah you punya liver kena bekerja. So bila liver bekerja penat, tu yang dia macam malas nak bekerja, dia akan rosak. Lemak tepu ni, kalau you sekadar buat aktiviti fizikal, naik tangga, basuh pinggan, mop lantai, basuh kereta, tak hilang. You kena betul-betul exercise. Itu pun mungkin berapa persen je yang hilang. Okay, susu macam yang cakap tadi lah, you boleh minum susu rendah lemak sahaja, yes. Darah merah rendah ataupun kita panggil anemia lah, hemoglobin rendah. Tak semestinya sumber zat besi daripada hati sahaja. Kena ingat sumber zat besi banyak lagi daripada makanan lain. Contohnya ayam, ikan, daging, kerang dan sebagainya lah. Konsep you makan tu penting. Konsep, katakan you makan kerang sekilo pun, tapi kerang tu tak diserap, tak guna juga, betul tak? So bila you makan makanan yang tambah darah, you kena elakkanlah makanan yang menghalang penyerapan zat besi tadi. So yang makanan yang menghalang penyerapan zat besi seperti kopi, teh, coklat, milo, susu, soya, ini semua makanan yang menghalang penyerapan zat besi. So katakan you makan nasi ayam tengah hari, tak boleh order teh or ice. So teh tu dia akan menghalang penyerapan zat besi dalam ayam tadi. So what you do is, you kena ambil makanan yang membantu penyerapan vitamin C. So orderlah air limau kosong supaya dia absorb zat besi daripada ayam tadi. Dia punya konsep makan, dia sebenarnya kalau HB rendah ni, bila dia makan banyak tea, coffee, caffeine sebagainya, itu yang menyebabkan penyerapan dia kan. Clear ke kacang? Talking about ke kacang, orang Malaysia kurang makan ke kacang. Sumber kekacang, sumber fiber yang bagus. Tempe very good. Yang tak bagus bila you deep fry tempe, you buat sambal tempe, tu jadi hilang lah. So kekacang maksudnya tak kisah kacang apa, bukan kacang tangan cap nganyin tu bukan ya. Dia kacang macam yang dipanggang ke, badam ke, kacang kuda ke, satu genggam satu hari, bagus untuk mengelakkan kanser usus lah jangka masa panjang. Jangan banyak, satu handful sahaja. Kalau banyak apa berlaku? You akan consume banyak purin, akan menukarkan uric acid pula nanti. Itu kalau jangka masa panjang lah. So apa-apa pun sederhana. Okay, dan last sekali, atas sekali, garam, gula dan juga minyak. Kalau minyak masak, you beli minyak masak kat pasar raya kan? Selalu beli berapa kilo punya? 5 kilo. Okay, saya punya kawan baik orang Korea. My best friend lah, Korean So dia datang Malaysia, dia macam terobserve lah rakyat Malaysia beli groceries dekat supermarket. So dia kata almost every trolley yang dia tengok ada minyak masak 5 kilo tu. Banyak. Dia kata dekat Korea 1 kilo nak habiskan setahun pun payah. Bukan mahal, memang pemakanan dia bagus. Dekat Malaysia 5 kilo berapa lama? Sebulan. Semua goreng kan? Deep fry pula tu kan? You know what? Mereka yang suka makan makanan yang deep fry, zat daripada makanan tu akan hilang sehingga 70%. Ikan goreng, ikan yang di steam ataupun ikan yang dibakar, protein dia kekal, maintain. Tapi ikan yang digoreng, protein dia akan hilang. Denature kita panggil, hancur. Up to 50%. So, rugilah. You beli ikan mahal-mahal tapi you goreng. Sekali-sekala bolehlah nak goreng tapi jangan kerap. Sekarang banyak teknologi kan, ada air fryer dan sebagainya. Okay, one of the good investment lah kalau ada kat rumah. Very good Okay. So, garam, orang Malaysia pun suka makan garam juga. Masin-masin, kalau tak masin tak sedap betul tak? Telur masin, ikan masin, boleh je nak makan. Hari raya sekali-sekala makan boleh lah setahun sekali macam tu boleh. Tak boleh makan kerap lah. Makanan yang masin, fermented food, semua tu akan meningkatkan risiko kanser juga. Makanan dalam tin, walaupun ditulis tiada pengawet tiruan,
Tetapi kena ingat, garam, gula ialah pengawet. Tapi pengawet asli. Still pengawet. Tak kisahlah asli ke tiruan, still bahaya. Okey. Saya katakan you naik tangga ni, eh. Naik tangga sampai atas, baru 5 kalori terbakar. 5 kalori terbakar. Saya katakan you makan pisang goreng, yang bukan cheese meleleh tadi, satu ketul 160 kalori. Berapa kali naik tangga? Baru satu ketul. Belum you buat yang cheese meleleh-leleh lagi tu. So that's why orang Malaysia berpenyakit lah. Okay, saiz hidangan. Yang ini yang you boleh makan untuk setiap kali waktu makan. Kalau you buat konsep ni, insyaAllah sihat lah. Yeah? So, lelaki dengan perempuan lain sikit lah. Sebab lelaki lebih banyak otot, wanita lebih banyak lemak. Yeah? So, lebih banyak otot memerlukan lebih banyak kalori. Yeah? So, sekali makan, pagi ke tengah hari ke malam macam saya cakap tadi, you boleh ambil banyak tu. Katakan nak makan mi, satu cawan. Satu cawan je. Kalau nasi, satu cawan juga. Satu cawan ni sama macam dua sendok. Dua sendok paras ya bang? Bukan membumbung. Selalu orang confused. Kuetiau, satu cawan. Bihun sama, makaroni dan sebagainya. Sama juga. Okay? So katakan you beli nasi goreng kampung pakai polistrin yang dekat luar. Berapa serving? Satu cawan ni satu serving, eh? Berapa agaknya? Dalam dua. Kalau mamak, penuh kan? Merumbu kan? Tiga ke empat serving sekali makan. Lepas tu makan pula sorok. Tak nak kasih orang share. Kan? Sedap kan? So, sekali makan dah tiga ke empat serving. Very dangerous. Bubur, dua cawan lah. Bubur dia lebih pada nasi lah sebab dia bubur kan? Okay. Roti, tak kisahlah dia roti gandum penuh ke atau roti putih ke, sekali makan dua keping. Saya ada seorang patient kat klinik, dia nak turunkan berat lah, obesity morbid, eh. Saya buat diet recall, ya. Bila kita buat diet recall, dia kata dia memang tak makan nasi, nasi jahat. Memang nasi jahat, ya, dia kata lah. So dia makan roti, sekali makan roti setengah buku, every feeding. Roti tak jahat, dia kata, nasi jahat. Okay, so dua keping roti dah macam satu cawan nasi. So kalau setengah buku berapa? 6 keping, 8 keping. So that's why obesity tak, berat dia tak turun. Turun. Okay, so kalau capati pun sama, ya. Biskut, suka makan biskut siapa-siapa kan? Asalkan biskut tu tak berkrim, tak ada bergula, 6 keping biskut sama macam satu cawan nasi. Pengambilan telur satu hari. Okay, mereka yang tak ada masalah hypercholesterolemia, yang kolesterol tak tinggi dan juga tak ada masalah yang lain, jantung dan sebagainya, you boleh ambil telur 2 ke 3 biji seminggu. High protein diets. Sebab nak bagi turun berat badan. Okay, it's not good. Salah. Yang ketogenic diet, it's not good, eh? Ada yang ambil telur ayam kampung? Separuh masak? Letak madu? Untuk apa? Kuat? Kenapa orang lelaki tak kuat ke? Ubat kuat tak ada tu. Tak kuat. Tambah kuat. Kena bantuan. Tak perlu. Kalau you rasa dah cukup. Okay, telur separuh masak, protein dia, penyerapan protein dia akan lebih payah daripada telur yang masak sepenuhnya. Ibu yang mengandung dan juga kanak-kanak tak dibenarkan makan telur separuh masak, eh? Sebab kita takut ada kontaminasi bakteria lah. Yeah? So it's not okay. Yang tak mengandung pun lah. Katakan makan terlalu kerap, kadang-kadang ada bakteria yang tak mati sepenuhnya kan, so you consume. So very dangerous. Telur itu sendiri tak meningkatkan kolesterol dalam badan, tak? No, there's a new study lah. Tak meningkatkan, yeah? So kalau you nak makan telur, tak jadi isu pun meningkatkan kolesterol. Kolesterol sekarang dia lebih kepada isu pengambilan karbohidrat yang melampau. Yes, gula dan juga nasi yang banyak. Karbohidrat lah. Okay, boleh, tak ada masalah. Tapi saya against stevia. You know why? Okay. Stevia definitely very good. You can buat study lah, daun kan? And scientifically proven memang bagus sebab tak ada kalori dan sebagainya. Tetapi, dia takkan menghilangkan habit kita yang suka makan manis. Sebab tujuan kita kurangkan gula, kita nak kurangkan manis. Kalau boleh, tak nak ambil gula langsung. Tapi kalau you gantikan dengan stevia, you still ada habit nak makan manis, betul tak? So, kalau tak makan manis, you rasa macam menggeletor dan sebagainya. No problem at all, stevia bagus. Okay, cuma nak habit manis tak hilang lah.
Kalau patient saya yang diabetik, I tak sarankan dia ganti dengan stevia. I sarankan mereka kurangkan gula saja ataupun avoid sugar. You know what? Orang yang dah biasa makan gula, makan manis, dia takkan okey hidup dia kalau tak jumpa benda manis. Macam Isat Okok. Ada Isat Okok sini tak ada? Eh? Okey, memang ada orang kementerian kesihatan pun ada. Suami saya je tak Isat Okok. So, sama jugalah. Macam minum kopi juga. So, gula tu is the same. Dia become addicted lah kalau you makan benda-benda manis macam tu, ya. Yeah? Okay, yang ni slide ni agak ni sikit. Saya akan explain in detail. Pernah dengar index glycemic? Tak pernah. Okay, yang pernah dengar? Okay, boleh terangkan saya apa itu index glycemic ataupun glycemic index? Okay, index glycemic maksudnya jumlah gula yang dilepaskan dalam badan you bila you makan banyak mana gula tersebut. Maksudnya kat sini, indeks glisemik yang lagi tinggi, lagi cepat gula tu akan dirembeskan dalam badan. So far tu clear? Maksudnya indeks glisemik yang tinggi, lagi cepat gula keluar dalam badan. Indeks glisemik yang rendah, lagi lambat gula tu keluar dalam badan. So yang lagi cepat gula tu keluar, lagi bagus ke ataupun lagi lambat, lagi bagus? Lagi lambat, lagi bagus. Bila cepat sangat keluar, you punya insulin akan start bekerja keras. Penatlah dia. Yes. Ha, yang makan mata mesti tahu. Kan? So, lagi tinggi glycemic index makanan, lagi bahayalah makanan tersebut. Lagi meningkatkan risiko obes, lagi meningkatkan risiko diabetik. Ha, apa makanan yang tinggi glycemic index? Aiskrim. Ha, lagi gula, jus buah, air manis, ya, itu yang tinggi. Apa lagi yang tinggi nampak kat situ? Sirap, coklat, this is all high. Ya, yeah? High glycemic biasanya range dia dalam 75 ke 100 glycemic index dia, unit dia. Ya, yeah? Kalau gula pasir, index glycemic dia berapa? 100 paling tinggi. Eh? Okay. Yang rendah, macam buah, sayur, ya, high fiber food ni semua rendah. Yang tengah-tengah, banyaklah, ya, beras perang dan sebagainya. Kalau you beli roti Gardenia contohnya, you perasan tak dekat plastik roti Gardenia dia tulis glycemic index berapa? Ada, orang perempuan je tengok. Orang lagi tak tengok biasanya, kan? Harga. Eh? Okay, kalau ada? Tengok harga. Tengok harga, sama je harga dia roti bang. Eh? So, you tengok balik plastik dia berapa GI level dia. Lagi tinggi glycemic index, lagi bahaya. So, roti yang hijau tu, whole meal tu biasanya dah 55. So, jatuh dalam? Rendah. Eloklah. Hah? Yang the purple one. Even lower, kan? Lagi bagus, eh? Lagi rendah, lagi bagus. Gula perang dan gula putih sama je, 100. Yes. Beza dia ialah gula perang, dia tak filter vitamin dia. Dia tak tapis vitamin dia. So that's why dia kekal warna perang. Sebab dia ada mineral-mineral dan vitamin dalam tu. Tapi emang gula dia sama. Satu sudut teh perang sama dengan satu sudut teh gula putih. So sama. Madu, kalau madu asli ke madu apa? Madu kalau biar betul-betul pure, satu sudu teh lah. Boleh makan, boleh ambil. Yang betul-betul pure. Sebab satu sudu teh dah sama macam tiga sudu teh gula dalam tu. Kalau pure, kalau yang jual kat pasaran, tak tahulah dia tambah gula ke apa, kan? Walau alam. Gula yang pure sweet or equal, that one is substitute sugar, kita panggil gula gantian. Gula gantian normally lower calorie, but you have to bear in mind, gula gantian dia ada bahan sintetik, aspartame ke, you know, dan sebagainya lah, bahan-bahan sintetik. Bila benda tu tak natural, kalau ambil jangka masa kat panjang, you know what happen to your body lah. Tapi kalau just ambil sekadar sekali-sekala, okay, should be okay. Gula batu sama je. Sama macam gula pasir. Gula Melaka tu negeri je dibuat kat mana. Sama je bang. Sama. It's the same. Gula perang, gula Melaka, gula apa lagi, menisan.
you know, gula batu, gula kabung, sama saja jumlah gula dia. Gula-gula sama juga. Satu biji gula-gula, satu sudu teh gula dalam tu. So, faktor-faktor yang mempengaruhi indeks glasemik, these are the factors. Okay? Pemprosesan. Lagi banyak makanan tu diproses, lagi tinggi glasemik index. Maksudnya apa? Nuggets, hot dog, burger, lagi tinggilah GI dia. Sebab dia proses, lagi bahayalah pada badan. Yang kedua, masa memasak. Lagi lama you masak makanan tersebut, lagi tinggi GI dia jadi. Maksudnya kalau you makan nasi, contohnya beras 70 GI, tapi kalau you makan bubur mungkin 90 GI. Bubur maknanya lagi tinggi GI. Sebab tu bubur orang biasa, kita tak galakkan makan. Kalau orang sakit, kita galakkan makan. Sebab nak tenaga segera, pembebasan tenaga segera. Yang sihat, tak payahlah makan bubur. Yeah? GI dia very high. Okay? Kandungan serat. Lebih tinggi serat, lebih rendah GI. Lagi banyak serat, lagi rendah GI. Dan yang keempat, keranuman. Ini kepada buah lah. Lagi ranum buah itu, lagi tinggi GI. Lagi manis buah itu, lagi tinggi GI. Suka makan durian. So, sekali makan durian, boleh makan banyak mana? 12. Yes, 12. Very good, dah tahu. Bukan 2 biji, 12. 12, ketuk kecil tu. Kalau yang kucing tidur tu, 12 boleh lah. Bagi chance lah. Sehari boleh makan maksimum 4 ulas. Tadi saya kata buah boleh makan banyak mana satu hari? Dua sajian. So ni satu sajian. Kalau apple, you all tengok tapak tangan masing-masing. Bukan sampai jari ya. Sini saja. So satu sajian buah, satu tapak tangan. Kalau apple saiznya besar, you have to cut lah. Tapi kalau kecil, okey lah. Kalau buah pisang, satu biji lah. Pisang. Kalau pisang montel yang gemuk tu, kita bagi juga satu biji, boleh. Dia tak kira. Kalau pisang emas, dua biji boleh. Pisang emas boleh. Kalau buah apa lagi? Buah macam yang kecil-kecil. Anggur, strawberry, semua tu 6 hingga 8 biji. Kalau ada 5 kan? Ada 5 setengah biji. Bukan yang very small kan? Ada 5 setengah biji yang besar tu. Kalau buah apa lagi? Kalau buah yang besar-besar, honeydew, watermelon, semua tu macam orang jual kat luar singgit tu, yang itulah satu sajian. Rambutan? Bukan satu bakul. 4 ke 6 biji. Jangan nak mengadap TV, cerita Melayu pukul 7 tu. Makan ya, pasien saya buat macam tu . Okay, so, apa lagi buah? Betik pun sama ya, dengan kulit sekali. Of course dengan kulit sebab pectin ataupun fiber dia dekat kulit saja. Tetapi when you eat apple, you kena basuh bersih-bersih. The best is letak soda bicarbonat lah. Tapi kalau berkemampuan boleh beli pencuci buah. Pencuci buah tu bagus, 1 minit pun dah hilang toksinnya. Tapi kalau lebih berkemampuan beli yang organik lah. Satu hidangan satu biji. Ini satu hidangan. Apple sebiji, pisang sebiji. Yes, itu cukup. Kalau boleh 6 biji sekali boleh kan? Tak boleh, potong-potong lah. Play around kat situ. Tadi you asking about apa? Jus. Macam saya cakap tadi, bila you buat jus, satu you dah buang dia punya hampas-hampas tu kan? Fiber tu kan? So you don't get the benefit of fiber lagi dah. So bila you nak buat jus, takkanlah sebiji apple dapat satu gelas jus, betul tak? You akan press lagi banyak kan? 3-4 biji. So you akan consume more sugar. So that's why I said, jus, kita tak advice sangat ambil. Tapi kalau you ada diabetes yang perlukan tenaga segera, that different case lah. Tapi kalau saya suka juga jus. What I did was, saya akan tambah 70% sayur, 30% je buah. Saya akan cabut timun. Yes, celery ke bayam ke. Peria. Saya tak pernah buat, saya tak suka peria. Okay. Jambu batu setengah biji. Jambu batu setengah biji ya. No asam. Okay. So, buah clear? Clear, ya? So, kita pergi kepada saiz hidangan protein lah. Okay, macam telur, saya kata tadi 2 hingga 3 biji seminggu kan? Satu kali makan boleh makan 2 biji telur. Kalau sotong, 2 ekor,
ikan tenggiri satu potong. Satu potong. Daging macam saya cakap tadi lah, aku tak mancis ya. Kerang satu cawan, telur puyuh boleh makan 12 biji. Telur puyuh 12 biji sah, okey. Ha? Kolesterol lagi tinggi. Lagi banyak lagi tinggilah. 12 okeylah. Dan telur, kolesterol terdapat pada telur kuning sahaja. Lagi besar kuning telur tu lagi tinggi kolesterol. Ikan, nasi kopi, ayam pun seketul lah. Suka makan KFC. Suka makan. Sekakan kulit dia sedap kan? Okay, hati-hatilah tu. Tempe 2 keping, kacang pis ataupun edamame. Sekarang suka kan? Makan Japanese food ke apa ke. Secawan lah. Okay, dan seterusnya. Susu soya, orang yang mengandung, kita tak advise untuk minum. Not advisable. Sebab meningkatkan risiko alergi di kalangan baby yang dikandung. Anak putih tak ada bang, anak putih Allah yang bagi. Soya tak. Kulit baby memang dah cantik sejak kala. Okay. Susu rendah lemak macam cakap tadi, jangan ambil full cream. Full cream kalau you rasa you remaja, you boleh ambil. Full cream untuk kanak-kanak remaja yang sedang membesar lah. Satu keping keju, sama dengan satu cawan susu lah. Dan yogurt satu cawan. Okay. Okay, lemak, minyak. Okay, ini saya just tunjuklah. You boleh tengok sendiri kandungan gula dalam kuih tempatan. Sebab saya share ni, sebab saya ada juga patient yang dia pagi kan, dia tak nak makan berat lah. Dia nak makan kuih sahaja. Sebab dia kata kuih tu ringan. Okay, kuih je saya makan. Saya tak makan berat-berat. Saya makan kuih 3 ketul. Kuih donat. Okay, so you tengoklah. Ini satu ketul, satu biji kuih. Banyak mana gula dalam seketul kuih. Kalau bingka, satu ketul kuih tu ada dalam 18 hingga 25 gram gula. Very high. Just for your information, satu sudu teh bersamaan 5 gram gula. So you have to remember, keluar daripada dewan ni, saya nak you all ingat yang tu je. Satu sudu teh sama dengan 5 gram gula. So, kalau kuih koci, satu ketul ada dalam 2 sudu teh gula lah. Ni generally dan sebagainya. Donat tu yang plain . Okay, ini I guess dan juga susu. I guess kalori dia lebih kurang je kalori susu. Tetapi tidak ada apa-apa dalam I guess. Tak ada zat, tak ada apa. You hanya minum gula dan gas dia sahajalah. Walaupun I guess tersebut dia tulis zero calorie. I guess walaupun tanpa gula dia still meningkatkan penyakit kronik juga. Okay. Okay, ini makanan yang mengandungi garam lah. So, sekali imbas saja. Maggi, snack, kicap, sos, cincaluk, budu, belacan dan sebagainya. Satu senduk nasi 100 kalori. You kena ingat tu. Okay. Kurangkan garam dalam masakan . Banyak cara lah. Rendam ikan bilis, kurangkan kicap dan sos sebagainya. Kalau cakap pasal garam ni panjang lah. Ni secara generalnya sahaja . So tambah rempah ratus kalau masak . So garam semula jadi banyak terdapat dalam daun celery. Kalau nak kurangkan letak garam, letak banyak daun celery dalam makanan. Okay. Kurangkan lemak . Roti canai ada 30% lemak. Nasi biryani ni nasi sajalah. Okay, mi kari, mi goreng dan sebagainya. Okay, this is also high fat and high calories. Ayam goreng, burger, masakan bersantan, nuggets . Okay, high fat food. Okay, this one ialah, aku tak keluar . Nampak tak? Calorie dan juga gula dalam minuman. Yang gula tu yang dekat, tak ada laser. Yang gula tu yang dalam kotak tu, sugar content. Sudu-sudu. Kalau Milo kosong, satu cawan tu ada dalam 2.5 sudu teh gula. Yang kosong . Macam mana? Kopi O kosong, kosong gula. Tak ada. Kopi teh tak ada gula, kosong is zero sugar lah. Okay, boleh minum. Okay. Yang ni secara general . Sirap, air sirap. Okay, sekarang Kementerian Kesihatan kita buat enforcement dekat sekolah lah. Kita haramkan penjualan air-air sirap. Kita dah tak pedalkan . Kalau ada anak-anak sekolah yang report, beritahu kat kita orang. Okay, so sirap tak dibenarkan sebab nothing inside that, cuma gula dan pewarna sahaja.
Ya. Yeah? So satu cawan air sirap 5 sudu teh. Banyak eh? Okey. Ini kuih. Okey, banyak mana you makan kuih dan kalori dia banyak mana dan juga banyak mana yang you kena bakar supaya hilang kuih kalori tadi. Kalori dari kuih tadi eh. Kalau samosa eh, contohnya you makan samosa seketul ada 207 kalori. Sekeping eh. So you kena main bowling 45 minit. Contohlah. Kalau you makan pau kaya, satu ketul pau ada 212 kalori dan you kena buat ini gym lah, fit eh. Muay Thai ke apa ke 46 minutes. Kalau donut, you makan seketul donut, you kena jogging 22 minit. Apam balik, suka makan apam balik? Sedap kan? Sebab dia very rich. Ya, yeah? So satu ketul dekat 300 kalori, you kena squat 1 jam. Jenuh lah. Nak squat sejam. Cakoi. Tahu cakoi kan? So you kena main frisbee dalam 30 minit. Ladu, kalau siapa yang ada Indian dekat sini, dia kena running 43 minutes. Eh? Ladu very high fat and sugar as well. 300 kilokalori banyak eh. Okay, hari raya suka makan moroko, rempeyek, tengok TV sambil makan satu balang. Yeah? Kejadian benar lah berlaku eh. Patient saya eh. So satu ketul, satu keping muruku, yang tu bukan 600 kalori ya, tu 60. Panik pula you all day. 60 kalori, 91 minit main badminton. Satu keping. So kalau you tengok TV hari raya, makan sekeping ke muruku? Tak kan? Setengah balang at least. Yeah? So very high fat and calories lah. Suka makan rojak? Suka makan rojak. Rojak yang biasa eh, yang tak ada mie, kalori dia 700.5. Kalau campur mi dekat 1000. Lagi banyak lah. Yeah. So, rojak mi ayam campur sotong sambal. Habis. So, you kena naik tangga ni secara berlari pantas 1.5 jam. Baru bakar kalori rojak satu pinggan kecil tu. Kalau tak, apa berlaku? Yalah, kumpulan lemak dalam badan. Kadang-kadang, you kurus tau. You rasa you makan banyak tapi tak gemuk. You rasa happy. You rasa gembira. Tetapi you kena ingat, lemak tu tak semestinya dia dekat tisu adipos. Tak nampak kat kulit. Tak gemuk lah maknanya. Tetapi dia boleh tersimpan dekat organ dalaman. Atau kita panggil visceral fat. Mungkin dia salut dekat you punya buah pinggang, dekat hati, dekat jantung, ya. Yang itu lagi cepat mati. Sebab ramai yang kurus tiba-tiba heart attack. They don't know that they having hypercholesterol. Tak tahu. Jangan suka sangat kan. So yang kurus better pergi check. Makan banyak macam membela better pergi check. Takut kolesterol. Banyak eh kes kurus je. Tapi kolesterol 7-8. Wow. Scary kan? So pisang goreng you kena cycle 27 minit. Kuih lapis 100 kalori seketul lah, banyak eh. Kau panggil makan kuih lapis 3 ketul dah 390 kalori. Kalori jangan tak sihat pula tu. Baik makan nasi lemak. Kan? Okay. Cikodok running 19 minit ya. Karipap, suka makan karipap eh? Berjalan kaki setengah jam seketul karipap. Bolehlah you nak berjalan sambil makan karipap pun boleh. Eh, tak ada masalah. Cucur udang, biking ya. 17 minit, putu piring ya. Seri muka, very high fat. Sangat tinggi lemak. Seri muka ya. So, seketul tu dah ada lebih kurang 200 kalori. Seketul seri muka macam you makan 2 sendok nasi kalori dia. 190 calories. Very high. So kena 1 jam berjalan. Contohnya untuk reduce weight. End up dia jadi depression. You know why? Because dia apa tu? Rely solely on liquid diet. So bila dia bergantung kepada liquid diet, dia tak dapat makan sedap-sedap. Dia tak dapat makan benda yang bertekstur. So end up dia jadi stress. Tak puas orang lain boleh makan nasi, kenapa dia kena ambil air je? So end up dia akan develop depression and we have cases yang jadi depressed because ambil benda-benda macam tu. Tapi memang scientifically proven dia boleh reduce weight.
Yes. Kalau ulam yang memberi bau yang kurang enak tu, kita tak galakkan sangat makanlah. Sebab kadang-kadang ada some tumbuhan punya steroid dalam tu. Cuma you have to remember, kalau you makan ulam macam ulam raja ataupun timun dan sebagainya, dia double daripada sayur yang dimasak. Perlu double. Katakan you makan sayur satu sendok, ulam kena dua sendok lebih. Baru zat dia, fiber dia sama macam yang dimasak tadi. Yes. Anak Islam pun makan macam tu makro kan? Oh, collagen. Berminat? Nak tahu. Okay. Collagen ni kalau you ambil minuman-minuman yang untuk kecantikan, collagen-collagen ni semua kan, sebenarnya tak ada apa pun dalam tubuh you. You untungkan syarikat tu je. You know why? Collagen takkan hanya produce your own body yang boleh produce collagen. Dengan mengambil makanan yang boleh meningkatkan penghasilan collagen lah. Kita panggil precursor collagen, iaitu vitamin C. The more vitamin C you take, cepatlah production collagen dalam badan you. So katakan you beli collagen drinks 10,000 mg for 200, waste your money. Rugi. Tak perlu. Kalau you perasan dalam air collagen tu, dia akan letak vitamin C. Actually yang membantu tu is vitamin C tu. Collagen itself takkan membantu. Tapi kalau you rasa minum collagen menggembirakan you, minumlah. Okay je. Kadang-kadang kan psikologi efek kan? Kita panggil placebo efek. You minum je lah. Macam ibu-ibu yang menyusu. Actually susu ibu hanya akan dikeluarkan melalui dua jenis hormon sahaja. Prolactin dan oksitosin dekat your brain. Kalau you beli apa milk booster, you know that kind of booster-booster yang jual kat pasaran, actually dia tak membantu pun meningkatkan susu badan. Tetapi dia ada placebo effect macam saya cakap tadi lah. Mungkin you beli, you rasa positif, dia akan keluar banyak. Because hormon you dah keluar banyak. Kalau itu membantu, then go ahead, no problem. Tapi kalau suami nak beli, ambil je. Lelaki jangan kena besar. Pengamalan ni apa? Temptation green tea tu ada apa-apa ataupun just a normal tea? Oh, okay. Very good question, sebab saya penggemar tegar green tea. I've been drinking green tea for the past 10 years, I say. Mungkin. Tak ada duit kecil nak bagi. So, green tea, teh Cina, dia punya caffeine level is not as high as dalam tea biasa. Dia roughly dalam 1/4 sahaja. Tetapi yang bagusnya compared to normal tea, dia ada very potent antioxidant. Kita panggil catechin. Catechin ni adalah antioxidant untuk prevent you daripada cancer. And it's good kalau you boleh amalkan daily dose. Anti-aging juga. Dia increase juga collagen production tu. Provided green tea kosong tanpa gula. Yang jual kat Starbucks green tea matcha tak susu tu mengarut. Tak jadi apa. Brand tak kisah, murah, mahal, sama je. Okay, so minum green tea. Saya minum green tea breakfast every day. So tak adalah nampak macam 40 kan, okey lagi kan. Dah 40? Ya, anak tiga. Tu lah dia kecil nak bagi. Jaga makan. Air kelapa hari-hari je. Air kelapa hari untunglah yang penjual tu. Saya suka dah mana. You minum air kelapa letak gula ke kosong? Kosong. Naturally occurring sugar dalam satu biji air kelapa is 3 sudu teh. So katakan you nak minum air kelapa sahaja without taking other food yang contain sugar, okay, everyday pun tak ada masalah. Tapi kalau you minum air kelapa, you makan kuih, you minum 100 plus lagi, that one cannot. Masalah. Detox. Okay. Semua dekat dalam dewan ni ada hati. Liver. You have your own liver. Ada yang buat transplant liver, hati rosak, sakit hati kat sini, tak ada? Tak payah buat detox. If you have your own liver, you don't need to do detox. Because detox dah dibuat oleh hati you. Allah dah bagi hati dekat you untuk detox sendiri. There's no such term as detoxification daripada diet. No, actually. Sebab kalau your body in good state, okay, sihat, walafiat, hati you dah boleh berfungsi dengan normal, everyday dia detox. Sendiri. Buang toksin yang accumulate tu sendiri. Jaga makan, lagi bagus proses detox sendiri badan.
Kalau banyak toksin makan lagi susahlah. And then you have to remember, tidur awal is very important ya. Tidur awal. Oh, untuk dewasa normal, kalau boleh tidur jangan melebihi pukul 11 malam. That is the best untuk prevent chronic diseases. One of the cara lah, selain makan dan exercise dan sebagainya. Because detoxification process, liver you akan bermula start pukul 11 malam secara generalnya. So kalau you tak tidur, you berjaga, you makan lagi, you know, so body you akan berada dalam fasa stres yang tinggi. So the more toxin will be accumulated, banyak lah. Kalau boleh you cari masa untuk exercise, walau you busy mana pun, 10 minit pun tak apa. 10 minit exercise dan reduce risk untuk diabetic 50% tau. 10 minit naik tangga ni pun tak apalah. Kalau teruk sangat tak ada masa, spend 10 minit je. Tapi the best is setengah jam lah. Saya bukanlah against suplemen. Saya bukan menentang suplemen. Tetapi kalau you boleh makan, Allah ada bagi you mulut yang okay, gigi yang cantik, boleh mengunyah makanan, kenapa you kena suplementkan badan you dengan benda-benda macam tu? Why you want to make your body work double? Kalau you boleh, sedangkan you boleh makan daripada raw food. Kita back to food pyramid tadi, yang suku-suku separuh. Actually, suplemen ni perlu jika atas certain-certain keadaan sahaja. If you macam merokok yang tegar, stress level yang tinggi, itu pun tak semua suplemen yang you perlukan. So pada saya, suplemen ni is a waste of money lah. Kalau you boleh makan sihat, just go for makan sihat. Okay, mungkin lah sebiji apple, vitamin C dia hanya 50 mg. Tapi you boleh makan suplemen Shaklee 1000 mg vitamin C. But you have to bear in mind that vitamin C yang diberi oleh Shaklee, walaupun natural, tapi synthetically produced, yang masuk dalam badan, it won't be absorbed that high. Mungkin akan absorb 10%, 20% saja. The rest, vitamin C larut air, akan dibuang dalam air kencing. So air kencing jadi mahal. Recommended nutrient intake for vitamin C untuk healthy adult is 70 mg per day. 70 mg. Itu yang general orang yang sihat, tak isap rokok, tak stres. 70 mg achieve requirement you. So 1000 dah extra 930 mg. So what happen to your body kalau ambil terlalu banyak? Just cakap tadi lah, dia akan dibuang dalam air kencing. Tapi kalau dalam keadaan you stress sikit, mungkin dia need more. Mungkin you need 100 mg or 150 mg. So kalau you nak ambil, katakan you nak ambil juga vitamin C atau gel juga you nak ambil, ambil 500 dah. Tak payah ambil lebih. Tak payah banyak. Because dia larut air. Vitamin larut air ni dia tak akan simpan dalam badan, dia akan buang. Membazir. Vitamin yang larut lemak pula, macam A, D, E, K, vitamin tu, tak boleh ambil banyak juga. Dia akan kumpul kat hati. Toxic level tak tinggi. So kalau you nak ambil suplemen, before you start any supplement regime, better ask nutritionist dahulu. Kita tengok kondisi you macam mana. Tapi kalau you nak ambil yang sikit-sikit punya dosis, okay, boleh, tak ada masalah. Okay, minyak masak yang makan mata cakap lagi mahal, lagi bagus. Okay. So, you makan brand apa? Tak pakai minyak masak. Wow. Bila? Sejak semalam. Okay, back to your question. Very good question. Minyak masak mana yang you boleh beli bila you nak masak? Banyak sangat kat pasaran, betul tak? Okay, ada minyak masak yang diperbuat daripada kelapa sawit dan juga minyak sayur-sayuran seperti jagung, sunflower oil, olive oil, canola and all that lah. Okay, so untuk minyak masak, penggunaan dia kita fokus pada dua jenis penggunaan. Satu is deep frying, apa tu? Goreng dalam ya? Apa deep frying Melayu? Goreng tenggelam, okay? Goreng tenggelam, macam buruk eh. So the other one is stir frying, tumis. So kalau untuk deep frying, you tak payah membazir duit beli minyak-minyak mahal sayur-sayur yang macam sunflower, olive oil atau apa. Minyak-minyak yang mahal tu lah. You don't have to spend so much on that. Sebab kalau you pakai yang tu, apa yang berjadi kat minyak tu, molekul lemak tu akan lagi double. Jadi tinggi lemak tu. Dia tak boleh tahan suhu panas lah maksudnya. Dia punya titik, apa, smoking point ataupun titik panas dia tak tinggi. Ah yes, dah pandai dah.
So kalau you nak buat untuk deep frying, sebaiknya pakai minyak kelapa sawit. Cap buruh ke cap apa ke tak ada masalah. Okey, itu pilihan pertama. Pilihan kedua, untuk lebih baik makanan yang terjadi dalam minyak yang goreng tadi tu, minyak yang kita panggil sebatian. Blended oil. Sebatian maksudnya kalau you beli dekat pasaran, pernah nampak tak minyak sebatian? Natural blend kan, ataupun minyak cap helang sebatian. Kalau you baca sebatian, okay, ke you beli minyak you tengok harga je. Okay, so lepas ni boleh tengoklah nama dia sebatian. So sebatian is better than kelapa sawit sahaja untuk deep frying. Sebab bila sebatian, molekul lemak tepu dia dia tak tinggi sangat. Dia balance. Okay, so itu untuk deep frying. Untuk stir fry, you boleh guna minyak-minyak yang I cakap tadi lah, olive ke ataupun dan sebagainya. Cuma kalau you tak ada minyak-minyak tu, pakai minyak kelapa sawit tu pun tak ada masalah. Boleh. Cuma apa nama? Olive oil yang extra virgin tak boleh kena panas ya. Jangan buat panas, stir fry pun jangan. Itu just untuk dressing sahaja. Sebab smoking point dia sangat rendah. It's not good. Okay. So, kajian oleh MPOB menunjukkan siapa yang ambil minyak cap buruh lebih bagus daripada ambil minyak-minyak yang lain. Cap buruh pula. Sorry, minyak kelapa sawit. Bukan cap buruh, minyak kelapa sawit lebih bagus daripada minyak-minyak yang lain. Sebab kita sekarang ada isu kan, overseas kata olive oil bagus. Tapi dekat kajian kita, jumlah oleic acid, okay, tak payah tahu kenapa tu, sama. Olive oil and minyak kelapa sawit, kedudukan yang sama, so dia takkan menyebabkan masalah-masalah yang teruk lah. So, just buy normal minyak sahaja. Tapi untuk lebih bagus, blended oil. Macam saya pakai natural blended oil. Lagi satu, penggunaan minyak, not more than 2 kali. Lagi banyak guna minyak, lagi tepulah minyak tu jadi lagi bahaya. And carcinogenic, meningkatkan risiko kanser. Siapa yang suka makan nasi kukus ayam dara yang kat luar tu, you tengok colour minyak tu colour apa? Kalau jernih, cerah, boleh beli. Kalau tak, assalamualaikum. Okay? Bahaya. Very carcinogenic. Talking about makanan sunnah, memang macam saya lah, saya belajar kat University Nutrition Science, memang dah lama dah diorang buat kajian dengan makanan-makanan sunnah ni. Provided, betul-betul sunnah. Yang jual kat luar tu contohnya susu kambing dan sebagainya kan, actually that's not real susu kambing tau. 80% daripada susu kambing kat luar is gula, sukrosa. So hanya 20% ke 30% saja susu kambing yang betul contohnya lah. And then back to makanan sunnah yang lain seperti makan kurma, kismis dan sebagainya, jumlah sajian you kena pantau. Walaupun dia sunnah, tapi kalau dah lebih dipunah. Betul lah tu saya punya ayat you ya. Kalau kurma 3 biji satu sajian buah. So satu hari boleh ambil maksimum 6 biji. Kurma Nabi mahal sikit kan. Sama lah 3 biji. Kalau kawan punya boleh ambil lebih sikit. Tak payah bayar. Okay. So kalau apa lagi makanan sunnah yang lain, buah delima. Buah delima very good. Makanlah. Buah delima bagus. Cempikai, anggur. This is all food yang very good for your digestion. Yeah, very good lah. Asalkan you makan sederhana. Konsep dia wasatiyah. Sederhana insyaAllah you okay. Kalau dia makan habatus sauda, tapi pagi tadi makan nasi lemak ayam goreng, tak bagus juga. So, it has to be jaga betul-betul lah. Boleh nak makan, tapi janganlah you rasa makanan tu hilangkan penyakit. Tak. Hanya prevent sahaja. Sakit tetap kena jumpa klinik, tetap kena pergi jumpa doktor makan ubat. Ya? Tidak ada satu makanan pun boleh hilangkan penyakit. Ya? You have to remember that. Tak ada satu makanan pun hilangkan penyakit. Ya. Kalau faham, saya ucapkan terima kasih pada AADK. Terima kasih sebab menjemput saya. Semoga bermanfaat dan jaga makan untuk kehidupan yang sihat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam negaraku Malaysia.
Yang dihormati Komisioner Polis Dato Sri Zulkifli bin Abdullah, Ketua Pengarah Agensi Itinerari Kebangsaan. Yang berbahagia Dato Haji Izhar bin Abu Talib, Timbalan Ketua Pengarah Operasi. Yang berusaha Tuan Zainuddin bin Abdullah, Pengarah Penguasaan dan Keselamatan merangkap Yang di-Pertua Kebajikan dan Sukan Agensi Itinerari Kebangsaan. Pengarah-pengarah bahagian, pengarah-pengarah negeri, pegawai-pegawai kanan agensi, wakil daripada AADK Wilayah Persekutuan, AADK Selangor, CCBC Sepang, CCRC Dengkil dan Klinik QNKS Sungai Besi. Tuan Penceramah pada petang ini, Profesor Maria Zulkifli bin Abdul Kadir, Fakulti Sains, Sukan dan Rekreasi, Universiti Teknologi Mara bersama pasukannya. Seterusnya, warga agensi dan kemasaan yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke Majlis Pelancaran Program Gaya Hidup Sehat dengan bertemakan Sehat, Cerdas dan Tamsin. Hari ini sekalian, amalan gaya hidup sehat merupakan satu siri aktiviti atau program yang mesti dilakukan secara konsisten dan berterusan dan amat baik dari sudut kesihatan. Ia termasuklah pengambilan makanan seimbang, aktiviti senaman, melakukan pemeriksaan kesihatan secara berkala, menjaga kebersihan, tidak melakukan perkara yang boleh menjejaskan kesihatan, rehat yang mencukupi dan sebagainya. Justru itu, pada petang yang permai ini akan diadakan Majlis Pelancaran Program Gaya Hidup Sehat Agensi Itinerari Kebangsaan dan ianya merupakan saranan oleh Yang Dihormati Datuk Seri Ketua Pengarah kita sendiri dan sudah tentu warga AADK perlu menyahut cabaran ini dan memastikan semua warganya sihat, cerdas dan langsing. Hadirin Yang Dihormati, meneruskan acara majlis pada petang ini menjemput Yang Dihormati Komisioner Polis Dato' Sri Zulkifli bin Abdullah, Ketua Pengarah Agensi Itinerari Kebangsaan untuk menyampaikan ucapan perasmian. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Yang Dihormati Dato' Sri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera saudari pengacara majlis yang bahagia Dato' Izhar bin Abdul Talib, Timbalan Ketua Pengarah Operasi yang berusaha Cik Zainuddin bin Abdullah, Yang Tua Kelab Kebajikan dan Sukan Agensi Intidadah Kebangsaan, Yang Berusaha Profesor Maria Zulkifli bin Abdul Kadir, Pensyarah Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi Universiti Teknologi Mara, pengarah-pengarah bahagian dan pengarah-pengarah PTJ yang berhampiran dan seterusnya, warga agensi Intidadah Kebangsaan yang saya kasihi dan hormati sekalian. Terlebih dahulu, marilah kita bersama-sama memanjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana di atas inayahnya dapat kita bersama-sama pada hari ini sebagai satu keluarga besar AADK untuk bersama-sama menjayakan program gaya hidup sihat bertemakan sehat, cergas dan langsing. Di sini saya ingin mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada pengurusi kelab sukan AADK Tuan Zainuddin bin Abdullah yang berusaha keras untuk merancang, walaupun saya bagi dia tempoh tak berapa lama, untuk melaksanakan program kita sepanjang hari ini yang telah dimulakan pada pagi tadi dengan ceramah pemakanan sihat oleh pegawai sains pemakanan. Saya rasa tuan-tuan dan puan-puan dapat faedah yang besar juga pagi tadi untuk mengetahui, banyak kita pun dah silap kan sepanjang hidup, tapi tak ada, dia tidak ada apa, never too late, it's never too late to start. Jadi maknanya walaupun sebelum ini kita dah tersilap, tak apalah, sekarang kita boleh mulakan dengan yang betul, so it's never too late. Jadi untuk apa-apa juga program latihan, memang kita perlu mendengar dulu konsep pemakanan lah. Jadi itu sebabnya saya beritahu kepada Tuan Zainuddin supaya kita mulakan dulu dengan konsep pemakanan yang sihat. Jadi alhamdulillah pagi tadi tuan-tuan dan puan-puan telah pun mendengar daripada pegawai sains pemakanan tu, agak menarik pada saya, menarik penyampaian dia. Penyampaian dia menarik, selamba saja tapi menarik dan mendalam lah, menyucuk juga lah kan. Jadi saya rasa kita harus terimanya sebagai ajaran terbuka, bukan untuk apa, untuk diri kita sendiri. Datuk, Profesor, tuan-tuan dan puan-puan, kita semua mengetahui aktiviti senaman yang berkala mampu menjadikan kehidupan yang dijalani oleh seseorang itu lebih sihat dan ceria. Pelbagai aktiviti yang boleh dijalankan seperti bersukan, berkreasi, berjalan, berlari, bersendirian atau bersama-sama keluarga ketika hujung minggu. Aktiviti senaman seperti ini juga diakui oleh pakar perubatan mampu menjadikan sistem peredaran darah manusia lebih baik serta menjadikan sistem imunasi lebih tinggi.
Mereka yang gemar bersukan biasanya memiliki badan yang sihat dan minda yang cerdas berbanding dengan orang yang jarang bersukan. Semakin kerap senaman dilakukan secara teratur dan sistematik, itu sebab kita panggil prof ni. Dia pun nak bersukan pun ada kaedah-kaedahnya. Nanti dia bagi tahulah yang halal dan yang haram. Dengarlah nanti. Dia ada yang halal dan ada yang haram cara bersukan. Jadi insyaAllah nanti profesor akan ceritakanlah apa sukan haram, apa sukan halal untuk kebaikan kita. Maka kalau kita adakan secara teratur dan sistematik, maka semakin tinggilah tahap kesihatan seseorang itu. Kerana minda yang cerdas datangnya daripada badan yang jegas. Ini turut disokong dengan mengamalkan pemakanan yang seimbang, mengikut keperluan kalori harian dan menjalani latihan fizikal yang sistematik dan konsisten. Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, AADK sebagai organisasi yang mempunyai core business di dalam pencegahan, merawat dan melaksanakan penguatkuasaan, memerlukan anggota yang bukan saja cekap dalam melaksanakan tugasan harian tetapi turut disokong dengan keperluan fizikal yang sepatutnya berada di tahap yang maksimum. Melalui program ini, saya yakin semangat kekeluargaan dan membina konsep bekerja sebagai satu pasukan di kalangan seluruh warga AADK dapat diterapkan tanpa mengira pangkat dan kedudukan di mana kita bertugas. Ini kerana jaringan komunikasi yang baik akan memudahkan kita melaksanakan tugasan dalam suasana yang lebih mesra dan efisien. Di samping itu, seorang yang sihat adalah penting dan merupakan aset kepada keluarga mereka sendirilah. Sudah banyak terjadi seseorang yang mengabaikan kesihatannya boleh mendapat masalah penyakit kronik dalam peringkat umur yang muda. Tadi pun profesor pun apa pegawai pesan makanan pun saya ingat ada cakap tentang perkara ini. Bila keadaan ini berlaku, bukan individu itu saja yang susah, malahan keluarga juga mengalami kesusahan. Justru marilah kita bersama-sama mengamalkan gaya hidup yang sihat. Hadirin yang dihormati, saya tidak bercadang untuk bercakap panjang. Kita nak lihat secara praktikalnya lah apa yang boleh kita lakukan bersama-sama. Jadi saya ingat tadi pun kita dah telah diberi penerangan pagi tadi dan sekejap ini Profesor Zul akan memberi penerangan tentang cara-cara menjalankan latihan yang ataupun latihan yang sesuai. Dan saya ingin menekankan di sini tentang pentingnya kita mencabar diri kita untuk berada lebih baik dari hari semalam yang dimulakan sebagai satu kebiasaan untuk bersenam dan seterusnya ia menjadi satu rutin harian di kalangan seluruh warga AADK. Hasilnya insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan akan dapat melihat sebagaimana tagline kita lah, selain dari sihat dan cergas, seluruh warga AADK akan lebih langsing sebagai bonus ataupun reward kepada diri masing-masing. Jadi jangan kata tak boleh lah, siapa pun boleh, saya percaya. Jadi sama-sama lah kita berusaha. Saya juga mengambil kesempatan di sini untuk mengumumkan petang Jumaat adalah hari aktiviti sukan terancang. Dan bagi negeri yang bercuti umum pada hari Jumaat akan disesuaikan nantilah dengan hari lain. Saya ingat bahagian Imam Pengurusan akan mengeluarkan arahan dasar tentang perkara ini dalam masa yang terdekat lah, insyaAllah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih di atas ucapan presiden sebentar tadi. Seterusnya, majlis menjemput yang dihormati Datuk Sri berada di hadapan pentas untuk acara jimik pelancaran. Dipersilakan. Pelancaran program Gaya Hidup Sihat Warga Agensi Intiada Kebangsaan.
Tepukan sekali lagi. Terima kasih diucapkan kepada pasukan berbasikal dan diharapkan selepas ini agar lebih ramai lagi warga ADK yang akan turut serta menyertai kelab berbasikal ADK. Itu dia, berlampu-lampu basikal. Baiklah, seterusnya yang dihormati Dato' Sri, majlis dengan ini diserahkan kepada Profesor Madya Zulkifli bin Abdul Kadir daripada Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi Universiti Teknologi Mara bersama pasukannya untuk acara yang seterusnya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Seri, Datuk Tuan, adik-adik semua ni nampaknya adik-adik saya ni. Terima kasih Datuk Seri kerana sudi jemput saya pada hari ini. Semasa Datuk Seri telefon saya minggu lepas, tanya boleh datang kat sini. Saya itu masa itu saya sedang berkursus bakal pesara UiTM. Sebab 2 tahun lagi saya kena terajang keluar daripada sistem kerajaan dah. Cukup genap 60 tahun saya. Cepat masa berlalu. It was only yesterday saya berkhidmat dan dah nak berpindah dah. Saya ikut Datuk Seri ni first time saya kenal dia masa kita buat pilot program Trim and Fit PDRM 2 tahun lebih lepas lah, tak silap saya. And saya tak kenal dia. And then bila saya dipanggil oleh Jabatan Kesihatan Wilayah, dia kata Prof Zul datang untuk assist to run the program. So Datuk Seri kata, then the date was kata di adjust supaya Datuk Seri can attend together. So we were together selama 2 hari. And I tell you this, dalam participants tu, the pilot group ada lebih kurang 30 orang, tak silap saya Datuk Seri. Yang paling saya seronok ialah the achievement saya dapat at the end of the 6 month. Salah seorang daripada peserta ialah SAC Murtaza, Nick Murtaza. Dulu masa dia mula masuk program, bulat tahan jugalah. Dia faham lah, bulat. And then, tapi after 6 month, stunned. Kalau perempuan, voluptuous lah. I'm not joking. Dia punya transformation, tapi yang paling saya seronok tentang dia, sebagai satu contoh lah, it's not so much about the physical. Bentuk badan dia memang ideal. It's beautiful now. Sebagai a man, is 55 I think now. It's beautiful. Tapi yang lebih penting lah, dia punya akhlak tentang. Maksudnya, dia talk about the affective domain, character dia. Sekarang ni, every day is an exercise day. Weekend is a family exercise day. Dia, he'll be tracking 10 km, 15 km every weekend dengan family dia. Pagi-pagi dia datang ke Bukit Aman very early. He will spend at least 45 minutes in the gym, exercise every day. Tengok dia punya badan, Masya Allah. And then dia pula yang seolah-olah menyambung kerja saya untuk berdakwah. Nak kata nak buka pintu hati ni, bukan senang nak buka pintu hati supaya nak berubah ke arah kebaikan, especially on fitness. Sebab kebanyakan kita bila sebut tentang exercise saja macam fobia. Perlulah, tak selesa lah. Sedangkan the benefits to begin is so much. Bila Datuk Seri introduce the Trim and Fit, actually ialah nak bawa perubahan kepada PDRM dari segi, bukan setakat dari segi image, productivity, cost saving. UiTM last year, saya difahamkan, money spent untuk medical bills untuk staff UiTM, Shah Alam, 28 million. 28 juta. IADK saya tak tahulah berapa. Saya kata, kenapa tak bagi saya 1 juta cukup dah. Because semenjak saya masuk UiTM 1989 sampai ke hari ini, 1999,
saya join, saya masa itu sebelum tu saya di Majlis Sukan Negara. Dua, saya sepanjang tempoh perkhidmatan UITM hanya dua RMC. Itu pun ciri bilik saya. Bukan silap saya, kena mamak yang pasal. Saya boleh menderit. Tapi saya tak ada demam. Alhamdulillah. Bukan kata nak takabur. Tapi sekadar perkongsian. Tak ada flu, tak ada demam, tak ada apa. Tak ada MC. UITM tak perlu belajar satu sen untuk saya dan family. Just imagine the spending, the saving untuk the organisation. Sama dengan AADK. Productivity is high. And I'm 58. And I can do yang the even the young ones will be jealous of. Sebab jaga. I started my career sebagai seorang cikgu. And I always been interested in fitness. And then I left the teaching profession in 89 untuk join Majlis Sukan Negara Malaysia to hit the conditioning department, itu department yang melatih fitness for all the national athletes in the country. But after 11 plus years, shift over to by the UITM. Yes. But the thing is, throughout the my work, saya masa dekat MSN, I suffered a tragic accident masa dia angkat besi berat sangat, and it snapped my backbone. And I was paralyzed for 3 years. 3 tahun. Daripada dulu macu gila, tuan-tuan. Dulu memang. Kali pertama isteri saya tengok saya. Masa tu belum kahwin. Sebab kami dipaksa kahwin tanpa kenali each other. No? Mak jatuh cinta dengan tu ayah dia, saya jadi mangsa. Jadi macam tu lah. So dia kata, first time she saw me, dia takut. Dia kata macam ular tenung. Dah lah tu. Hitam, dia kata macam orang asli. Sampah hati dia dah macam tu lah. And then, wah, takut. But the thing was, daripada macho at that time, saya kena snap backbone, tinggal tulang. I can't even stand like this, bergegar-gegar ni. 3 tahun saya menanggung derita. I was almost paralyzed. So, hikmah di sebalik musibah tu lah, mengisahkan saya tentang betapa pentingnya menjaga kesihatan dan keselamatan. Jadi, bila saya tengok kawan-kawan boleh berjalan, masa saya tak boleh nak berjalan, duduk pun sakit, baring pun sakit, meleleh mata sebab saya tak boleh jalan. Tuan-tuan yang boleh berjalan tak nak berjalan, saya hilang. Faham tu? So, saya tengah tulang, tuan-tuan. Bukan setakat tengah tulang, sakitnya. And the one that brought me back to where I am today, cara ialah exercise. Rupanya hikmah di sebalik musibah dah, memberi Tuhan memberi saya peluang untuk mendalami tata caranya, experience, knowledge gain through the process of kata researching on how to get back on track. Alhamdulillah. So I'm going to share with you my passion to make everybody healthy. Hopefully kita semua sihat di sini. Hospital semua bankrupt lah, tak payah. Tuan-tuan AADK tak ada medical bills. Everybody will have no MCs. Okay? Now, when it comes to be healthy and fit ni, exercise saja tak cukup. Makan kena jaga. Kena disiplin. Okay? I don't know what pagi tadi cakap. Saya lebih strict daripada any nutritionist. Professor Ismail, very renowned professor. Professor Emeritus Ismail. Formerly UKM. Dia pakar dalam bidang makan. Dia duduk dengan saya, kata, aku tak selesa duduk dengan kau, Zul. Sebab apa? He will eat whatever he wants to eat. I do not do that. I'm very strict. Sebab saya tu dah merasa neraka dunia masa saya sakit. So saya betul-betul menilai ada hikmah, rahmat Allah, nikmat Allah bagi ni, nikmat tak sakit, nikmat boleh jalan, terlalu tinggi nikmatnya. Bila saya pergi kursus last week, kursus bakar pusara tu, semua sebayar dengan saya. Semua sebayar. And daripada 159 peserta termasuk saya, saya seorang je muda. Sudah? Yang lain semua tua. Sebab apa? Semua ada wakil. Wakil GDL, wakil heart attack, heart. Cuma, you tahu GDL apa? Tak tahu GDL? Gout datang lagi. Semua ada. Semua ada. Masya Allah. Allah Akbar. Jadi, so the thing is, saya enjoy, I'm enjoying my life and I see most of my friends struggling to even climb the stairs. You tengok Dato' Sri, saya rasa kami because bayar Dato' Sri. Oh, younger, you know. But younger elsewhere. But look at him. It's a role model for you all. So, janganlah kita ni
abaikan kata anugerah Allah ni. Petang ni, I want to share with you cara nak buat exercise secara mudah. Mudah. Nick Murtaza told me, and he told my parents masa dia datang rumah in front of my wife. Dia kata, sebelum he came to the program, dia kata dia naik tangga, turun tangga dekat Bukit Aman tu, tingkat berapa tuan Sutri? 30 hari-hari dia kata dia tak naik lift, dia naik tangga, turun tangga, nak trim down, tak jalan, tak jadi. Dia kata until he came to the course, to the program, kita ajar dia apa itu rukun fi'li, rukun qawli dalam selamat. Sebab macam solat, actually exercise macam solat je tuan-tuan. Dia ada rukun-rukun yang perlu dipatuhi, syarat-syarat sah dia. Kalau kita faham dia, mudah. Dia kata, it's so easy. Bila dia start to implement the principles yang kami ajar dalam program, dia kata, that and then, oh, dia nampak perubahan berlaku pada diri dia. Sehingga dia kata, dia sudah masuk kepada, saya anggap sebagai makam muqarrabin dah. Keinsafan dalam senama. Tuan-tuan macam mana? Makam dekat mana? Muslimah sahaja. Kita let's elevate our level to the highest possible level. Saya datang hari ini, my goal for today ialah saya ibarat sebagai hidayah datang mengetuk pintu hati tuan-tuan. Tak. Hey, hidayah ya. Nak buka tak nak buka? Sios. Okay? Then once hopefully bila dah dapat buka pintu hati ni, I will share with you simple principles, simple exercise yang boleh diamalkan. Kalau tuan-tuan rasa tak ada masa, tuan-tuan mesti solat 5 waktu dalam sehari. Sekurang-kurangnya setiap kali lepas solat, satu waktu, satu senaman. Tak lama, 1 minit saja di atas sejadah. Kalau malas sangat tadi, dicerita orang malas. Tapi itu pun sudah boleh katakan memadai untuk musculoskeletal system. Tapi untuk ini tak belum lagi. You must find time. Saya ada seorang kawan. Hari ini saya dapat message. Baru lepas operation buat apa ni stem. 4 months ago dah buat operation bypass. Not so successful. Kena go for another step punya operation. How scary, ladies and gentlemen. Very scary. Sedangkan dia jaga makan, tapi dia overdose of golf. That's why when it comes to exercise, sama dengan benda-benda lain, Islam ajar kita berhenti sebelum kenyang. Konsep berhenti sebelum kenyang bukan saja untuk makan, exercise, tidur, kerja, whatever. Do not cross the limit. My brother ni yang kuat, yang sama-sama kerja dekat Majlis Sukan Negara dulu, sama-sama belajar di UPM dulu pasal first degree, dia main golf 8 hari berturut-turut, pagi sampai petang golf marathon, heart attack atas golf course. Sedangkan dia jaga makan. Then masa hari, one day before operation, saya pergi ziarah dia. Saya masih pada dia, datang doktor pakar bius. Dia pun cerita ke doktor bius, cerita, dia berasa malu belajar tentang ni, cerita Quran tentang fitness and everything. Tiba-tiba dia dapat heart problem. And then he was wondering why dia kena dah. Then bila dia cerita tentang that golfing marathon tu, baru saya faham. Kata, now brother, I know why you have this. You see, one thing about your human physiology, human body. Your body will punish you, hukum you, if you cross the limit. And one of the physiological stress, one of the things that will punish you lah, cholesterol. The body will produce cholesterol yang gila-gila banyaknya. Kat mana? Ni, first one. That's why stress kat sini, stress ini jangan melampau. You will be punished. Exercise jangan lebih-lebih. Cukup. Saya spend 1 hour day cukup. Daripada dulu sampai sekarang ini, hari ini, I don't have to cross the 1 hour limit. Kalau ada privilege of time, mungkin 1 hour 15 minutes. I enjoy exercise. Tapi still, when I know, oh, cukup. Jangan lebih. Berhenti sebelum, ini, usah kimia basah, tak mahu lagi. Ini tak tahan lama-lama, nak nyawa tak boleh. Faham tu? Sama jangan tidur. Tidur, orang sedap tidur. Tak cukup tidur asal lagi. Tapi kalau terlebih tidur, bangun. Macam orang bodoh. Nah, jadi that's the reality that we have to observe. So, exercise sebenarnya, you have to understand this. Exercise can be done anytime. Kecuali, ada masanya haram bersenang. Pertama, lepas makan. At least 2 hours.
bergantung kepada portion of how much you eat. You makan banyak, you have to drag it on to 3 hours or 4 hours. I delete 4 hours sebelum exercise. That's you completed your meal. Okay? Yang kedua, yang tak haram exercise bila demam atau sakit. You demam, you have some physiological complication, jangan exercise. You exercise, cari pasal. Yang ketiga, penat fizikal, bukan penat mental. Kalau penat mental, go exercise, fresh. If you penat fizikal sebab buat kerja rumah, pindah rumah ke, buat kerja manual level work, don't exercise if you are tired. You only overstress your physiological system. Okay, ini. Dan satu lagi yang orang suka exercise, kadang-kadang saya tengok amalan sesat. Ialah, malam-malam kayu basikal keliling kampung. Atau pergi main futsal, main badminton. Itu adalah amalan sesat. Sebabnya malam Tuhan dah buat untuk kita rehat. Pergilah berzikir lebih-lebih sikit. Kan tengok saya cakap berzikir sebab apa? Saya kahwin dengan ustazah. Isteri ku ustazah, aku ustaz Jim. Ngam punya pasangan. Ada asing. The thing is, tuan-tuan, malam seboleh-bolehnya, don't exercise. Lepas isyak, no more exercise. Okay? Sebabnya, Allah created our body in such a way, supaya malam, we give a chance for the body to regenerate, to recover. Tiba-tiba, you go stretch yourself. Tapi on the other hand, you kata, tak ada masa lah, tak ada masa. Antara buat dengan tak buat, yang mana lebih mudarat? Tak buat, kena buat lah. Itu fekas ramai. Faham ya? Tapi if you have the choice, buatlah pagi, buatlah petang. Dua waktu aula untuk exercise. Pagi. Sehingga pukul 9 pagi, waktu aula, especially bagi mereka nak siapkan jantung dan juga untuk bakar lemak. Nak buang lemak, pagi memang baik. Senaman apa? Cardiovascular training. Aerobic, kayu basikal ke? Aerobic dance ke? Jogging, fast walking? Up to you. Senaman untuk jantung. Tapi dengan syarat, the activity itu perlu dipanjangkan sekurang-kurangnya 35 minit ke atas. 30 minit ke atas. Lepas 30 minit, tak kira warming up lah. Barulah you akan dapat lemak sebagai sumber tenaga. Ha, jadi kalau buat Zumba, 29 minit. Lemak satu save tak satu. Faham tu? Pergi jogging ke, 29 minit, 30 saat. Tetap tak sentuh lemak. Dia bakar kalori daripada glikogen je. Yang sudah tersimpan ke betul. Tak usik lemak. You want to usik lemak, you got to go beyond 30 minutes. Tidak mengira warming up and cooling down. Kena faham tu kan? So, tapi kalau on the other hand, kalau pergi buat Zumba ke, pergi jogging ke, jangan lama-lama sangat. Optimal untuk sihat jantung, antara 40 hingga 45 minit saja. So, you buat lebih pada 45 minit, you dah dapat extra. That's what you panggil diminution return. Tambahan lebih pada tu, mungkin you overtrain yourself. Bahaya pula. So, I would suggest, for those who are serious about jaga badan, nak sihat jantung, nak bakar lemak, 40-45 minit, stop. Dah, cukup. Tapi, berapa kerap? Seboleh-bolehnya, hari-hari. Tak ada masa, selang sehari. Kebanyakan kita, Sabtu Ahad, bukan main lagi. Qadak, Pak Isnin Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat. Tak, it doesn't work that way. Sebabnya, selepas you stop exercising, you must stop. Exercise hari ini, your body takes time to recharge. Maybe 24, 48 hours, depending on what you do, how intense was your workout. Kalau you buat very heavy intensity, longer period, maybe 48 hours. Tapi kalau jogging ni, atau buat aerobic ni, 24 hours dah cukup dah. Siapa yang rajin buat hari-hari, that's it. Tapi ingat, lepas 72 jam hingga 96 jam sudah goyang. All the benefits of the previous gain before, mula nak turun bukit. After 96 hours, confirm sudah hilang. You have lost the benefit of the previous training. So kalau kita yang jenis weekend warriors, hanya hari Sabtu Ahad hari exercise, Isnin sampai Jumaat tak buat, basically you do nothing. You hanya bakar kalori there and then pada Sabtu Ahad, but the rest of the days, you have lost. So, your heart does not get better. Faham ya? Sama juga kalau you buat resistance training nak build your muscle. It will not work if you just work once or twice a week. You must do every other day. So, cardiovascular training ni, saya propose kepada AADK.
buatlah pagi-pagi. Tak boleh pagi, petang. That's it. Malam, skip the trail. Please, for your own sake. Okay? Malam buat benda lain. Bang faham sudah? Suka dah. Now. Balik tu pagi tadi, dedicate your time, cardio. Petang adalah waktu aula macam sekarang ni. Yang paling aula untuk buat latihan kekuatan ialah antara asar hingga maghrib. Waktu prime time. Waktu ni, badan kita nak keluarkan satu hormon yang panggil testosterone. Apa itu testosterone? Hormon jantan. Yang banyak masa muda-muda, macam budak-budak tu kat belah sana tu, anak murid saya tu, memang banyak hormon testosterone. Faham ya? Tapi dah tua-tua, kalau tekan hon, kurang sekedar charge-nya. Jadi, sebenarnya, kalau sesiapa yang buat petang-petang suka buat latihan kekuatan, pergi gym lah, okay, buat dumbbell, whatever, push up, squat, chin up, semua tu, planking, rajin buat antara asar hingga maghrib, ibarat switch untuk merangsang testosterone keluar. Bila dia keluar, bila your testosterone is high, you kembali muda. Rahsia untuk awet muda ialah rangsang testosterone keluar banyak-banyak. Sama. Yang keduanya, bila testosterone tinggi, you punya sistem pertahanan badan pun naik. Payah nak dapat penyakit. Awet muda, tak lagi. Yang ketiganya lah, tak payah makan tongkat ahli. Faham tak faham ni? Ha. Siapa nak charge bateri, buatlah sebelah petang. Bukan pagi, petang. So, rugilah kita, insan-insan ni, kalau sebelah petang ni, asal, tak nak pergi exercise. Duduk melebak dekat kedai mamak. Rugi. Waktu aula, mustajab untuk bersama. Faham ya? Ha, jadi, kita lepas ni, kita ada masa yang amat singkat. This is just an introduction. Kita akan buat beberapa senaman yang boleh diamalkan secara sendirian. So, petang buatlah senaman ni. And then, another thing to be observed ialah senama-senama yang saya nak tunjuk nanti ni, seboleh-bolehnya buat hari-hari. Kalau tak dapat hari-hari pun, at least every other day. Okay? Yang penting sini tuan-tuan, kena faham, your body ni one thing. You use it, you get it. You abuse it, you will be punished. You don't use it, you will lose it. Simple. Jadi, your body needs to be regularly serviced. Macam kereta, cukup tempoh, service, cukup tempoh service with quality maintenance, quality spare parts, sama dengan badan you. A lot of people buat exercise tapi tak dapat hasil, sebab apa? Dia buat tak betul, dia tak ikut syarat-syarat sah je. Rukun-rukun fi'li kauli dia langgar, tak jadi. Apa itu rukun fi'li? Rukun fi'li dalam solat ialah rukun biomechanics. How you perform those other movement. In exercise, it's about the technique of exercise. Let me show you some of the exercises yang sebahagian daripada kita praktis, tapi haram. Haram, Dato' Sri sebut haram, haram. Contoh, nak main badminton, main bola, pergi jogging. Ni, haram. Tak boleh buat ni. Ini pun haram. Sebab ini menyebabkan your ligament yang mengikat sendi jadi kendur. Bila dia kendur, sendi jadi tak kukuh. Prak pun dah dapat ankle sprain. Kadang-kadang sebelum main ni, hey, dia pusing. Apa, kenapa pusing? Nak longgar lutut, longgar sungguh. Tuan-tuan, ini sendi asid, ansil. Sendi asid macam asid pintu. Kalau kita buka pintu saja, dia tercampur dah tu. Nah, jangan buat. Yang popular lagi, oh popular lagi. Buat tak buat ni? Buat, aku tahu, mesti buat je. Dan haram, jahanam ni, jahanam ni, sendi ni ni, buatlah buat. Oh, pagi-pagi sebelum main, oh buat tak? Buat. Jahanam ni, osak ni, tak boleh buat, haram. Eh, tunduk, buat, buat. Kononnya nak regang ni. Tapi jahanam sini, compression on your spine. Tambah-tambah kalau tinjuk.
haram jadah. Haram jadah lagi. Naik lagi darjatnya. Lagi. Ataupun dia pergi kat tasik, ada yang kriuk-kriuk-kriuk tu. Haram. Sebab apa? Dia menyebabkan tulang belakang jadi longgar. Bila longgar, pak keluar, slip disc. Tulang belakang tak boleh longgar, dia kena kak kukuh. Fleksibel di depan. Bukan untuk dirotik macam tu. Kami pusing, tahan, tak apa. Ni ngungak, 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 buat. Ha, ni masalahnya. Ada lagi, kadang-kadang dia pergi dipanggil hyperlateral flexion. Dia pergi ke sisi melampaui. Jahanam tulang belakang. Habis tu apa boleh buat? Banyak yang halal, kenapa babi yang kau cari? Ada juga macam tu lah. Kita nak yang halal, kenapa yang haram kau cari? Ini kena, kita kena belajar. Kita kena berhijrah. Sebab dalam Islam kata, yang mulia di antara yang mulia adalah mereka yang berilmu dan beramal dengan ilmu tu. Tahu tentang exercise, dah lepas ni dapatlah hidayah sikit, dapatlah ilmu sikit. Tak buat juga, tak tahu. Tak tahulah. Kena buat tuan-tuan. Tuan-tuan, isteri saya yang saya kahwini tanpa kenali tu tuan-tuan. 6 tahun di sekolah rendah. Di sekolah menengah sampai form 6. Berapa? 7 tahun pula. Masuk Universiti Malaysia 4 tahun. Kawan dengan saya baru tahu apa itu exercise. Kata, habis tu kau buat apa? Tak apa. Lepas kahwin dengan saya, tu pun nak cakap dah, dia tarbiahkan saya, ustazah. Kami tak pernah kenal mata hidung lah. Tiba-tiba dikahwinkan. Oh no. Okay. Guys, oh, dia tarbiahkan saya. Dulu saya suka pakai seluar pendek. Kerja di MSN, tempat maksiat, tak faham lah. Dekat gym lah. Dia tarbiahkan saya. Saya, dulu sebelum saya kenal dia, saya tengok orang pakai seluar panjang, exercise macam sekarang ni. Saya kata, tak panas kalau pergi jogging pakai seluar panjang. Masa jahiliah lah. Dan sekarang, bila dah saya pakai seluar panjang, saya tengok orang pakai seluar pendek. You tak takut masuk neraka ke? Jadi, dia tarbiahkan banyak lah. Daripada tak pandai baca Quran, pandai baca. Jadi, ubah perangai saya. Saya pula kurang berkesan nak mentarbiahkan dia. Sehingga dia dapat darah tinggi. I tell you this. Suatu hari dia balik dari sekolah, dia kata, bang, tadi kat sekolah orang check, darah dia ada naik sikit. Berapa tak tahu? Ustazah tahu berapa? Jadi, tadi. Ustaz dah pun digami tahu. Jadi saya cakap kat dia, dia kata, tak apalah, pagi esok kita check berapa yang punya BP. Pergi check kat hospital di EMC kat Shah Alam tu. Baru orang 40 over 90. Doktor Bangali tu suruh kata, bagi ubat. Saya kata, tak payah ubat. Balik ubat, mesti dia kata, bang, macam mana nak buat ni? Kata, ikut you lah. Sebab selama ni aku nak cuba tarbiahkan dia, kurang berkesan kan? Dia sombong sangat. Ikut you lah. Dia tolonglah bang, tolong. Bini kita kan? Kalau bang, saya buka baju musuh, padam muka lah. Kata, akhirnya, dengan syarat, betul-betul bertaubat. bertaubat sembuh. She started to exercise. Man, saya pula kalah. Sebab apa? Acik-acik, abang gym. Nak pergi gym saja. Aku pun ada, I need time for myself though. Duk gym nak layan dia. I need to exercise too. Tapi, memang, terasa, dia punya darah, cantik. After 1 week, 2 weeks, kita pergi check, her blood pressure was beautiful. Maintain, 110, 115, 120, 115 over 70, 75. Beautiful, maintain. Siapa kata perlu pakai ubat? Then a few months later, mengandung. Subuh rupanya. Jadi, exercise menggalakkannya lah. Bak benih baik, tanah baik, okey lah. Okey lah, okey. Alright. Alright. Saya sebab we don't have much time for theories. I would like to have practicals plus theories together. And if there's any questions to be asked, jangan malu tuan-tuan.
Saya minta maaf Datuk Sri saya. Datuk Sri dapat angkat saya lebih kurang lah. Saya masa hari polis 2 years back, Tan Sri Khalid was semua all the top management of the PDRM. Saya pun naik ke atas, saya pun belasak jatuh ya tuan-tuan. Perangai tuan-tuan, tak boleh ubah sini. Okay? I have to be what I am. Yang penting ya, message delivered. Yang paling penting message saya nak deliver kepada tuan-tuan lah. Please open up your heart. Tak ada 1-2 jam ni, tak sempat nak bagi sebut lagi. Tapi sekurang-kurangnya dapat sikit, that stir up your interest for you to change. And I believe with him, how in this department, you will change. Okay. Nasib baik bukan saya Perdana Menteri. Kalau saya Perdana Menteri, wajib. Tak lepas fitness test, tak lepas BMI test, siap kau. Nasib baik aku bukan Perdana Menteri. Kerana tidak kena semua. Okay. So, any soalan kalau nak tanya, silakan. Just want to choose your questions. Then after that, we'll proceed with practical. Ada soalan? Malu semua, ya dia dikin. Saya selalu sebut pada murid saya, bila belajar, tiada kemaluan. Tapi bukan maksud itu maksudku, ya. Tapi maknanya kita, nah, no holding back, ask, talk. Ya. Yeah. Oh, sebenarnya tak salah. Bila you exercise, tell this, kononnya nak turun berat badan, jangan jadikan nak turun berat badan sebagai you punya objektif senaman. Objektif lah, nak cergas. And then kalau you berat badan, you lebih kerana lemak, nak kurangkan lemak badan. Bila saya exercise, berat badan saya makin naik. Bila saya tak exercise, berat badan saya makin turun. Sebab, you kena faham ni, kita should be concerned with naik, oh berat badan naik. Bila you exercise, kadang-kadang lemak turun. Tapi, tissue otot naik, tebal. That will increase your body weight. Tapi you nampak badan you makin mengecut, makin slim. Nampak lain, orang tengok, semua lagi kendur. Tapi padat. At the same time, glycogen yang disimpan dalam otot makin banyak. Maknanya lebih banyak tenaga. Good for you. Okay? Yang seterusnya, tulang kuat, tulang cip kuat, makin padat. Also contribute to heavier body weight. Okay? Darah pun mungkin lebih tinggi. Air dalam darah pun banyak. Jadi maknanya, itu juga menyumbang kepada peningkatan pada berat badan. Tapi badan makin kecut. Cantik. So don't worry. So it's not nothing wrong with the program. Maknanya, there is good sign. It's a good sign. Tapi orang tak tahu, Allah, tak turun-turun. Program tak betul. For the ladies and also suami-suami di sana, wanita masa muda memang mengancam, tapi dah tua macam-macam. Nah, oh masa muda dia menggoda kita hebat. Sebab apa? Saya orang Kelantan. Ni nama apa ni? Ni nama apa? Pak Karolis. Bukan kopek. Orang Kelantan tak panggil kopek. Masa muda, oh, isteri kita masa muda. Tengok kopek sikit. Ada tak kopek ni? Ada kopek kan? Besok dah berhubung, intan. Aduh. Mana pergi ni? Rupa ni kat sini. Boleh tak exercise, kita buat special exercise untuk membentukkan keadaan. Makin tua makin dong. Nak pangkat, naik pangkat. Aduh. Macam mana nak bagi naik? Boleh? Ada exercise spesifik, saya boleh tunjuk. Bila you buat, dia panggil exercise dia tak, you see, this muscle, dia panggil pectoral muscle, kan? You boleh, dia punya peranan ialah untuk adapt your arms in front like that. Itu peranan pectoralis. So, kenapa dia jatuh? Ialah kerana otot dia lemah.
Jadi kita kena kuatkan secara holistik, atas, bawah, sisi dalam, luar, di tengah. Tapi kita kena kuatkan secara holistik with emphasis on atas. This is called body engineering. Kita engineer your body through exercise. So kalau kita train, lepas tu kita bagi lebih ke atas, dia akan naik. Bukan hari-hari. Dalam seminggu sekali naik sikit. Lama-lama tu lebih kuat. Bukan situ. Tak dapat dia. Boleh bagi. Ini sebagai motivasi. Faham ya? Nak bagi gunung congit kamu boleh? Wanita yang kandang lelaki sama je. First thing first, nak cari orang yang susah. Dia kena satu, dia nak seronok. Tapi yang lebih penting bagi dia lah, nak cantik. Kenapa nak jaga berat badan? Sebab nak cantik, nak pakai kebaya, dapat sesi. Tu dia. Yeah, I can make you sexy back. Don't you want that? Yeah. Yang ada daging, apa dia panggil? Saya panggil bini dia, daging katak. Daging katak. Hilangkan daging katak. Ponggol kerondek, kita bagi balik naik. Ini, daging musik. Kelantan bagi daging musik, lebih. Ada senaman untuk bagi hilang. Boleh buat? Pak Kopek secinta. Nak bagi besar tak boleh? Bagi ketat balik, boleh. Nak bagi besar dengan syarat, kalau tisu lebih sikit dalam. Okey. Okay, so are you okay? Alright. So we only have about 45 minutes left. Kita spend the remaining time untuk kita buat exercise. Kalau ada last question, if there's any, one more question, I will entertain. Okay, ataupun baca apa-apa pun. Now angle your toes to the side, about 35 to 45 degrees. Okay, ni syarat sahnya ni. Angle your toes. Now let's go down. Duduk. Tu je. Now sendal siku ni dekat lutut supaya your knee does not collapse ni. Sendal macam tu. Duduk all the way down. Pastikan tumit rapat. Kalau tumit tak rapat, haram. Rosak lutut. Boleh rosak dia punya ACL. Anterior cruciate ligament will be damaged. Kalau ni tidak. So stay that 30 saat. So kurang-kurangnya 30 saat. Stay that. Sambil duduk macam ni, boleh berzikir tuan-tuan. Okay. Berzikir. Now jangan naik lagi ya. Ingat, jangan terangkat tumit. Tumit terangkat haram. Jangan naik lagi. Tengok saya, cara saya naik. Sebab kalau you terus bangkit, mungkin you dapat blackout. Lama orang blackout dekat bilik air because dia naik mengejut. So this is a naik. Nak cara nak naik, support your body weight up and stay there for a short while, a few seconds. Okay, biar dia buka balik saluran darah yang terhimpit tadi and go naik. Okay, come up slow, stay there and up slow. Good, don't rush. Satu ulangan tak cukup, you at least dua atau tiga, then you get better value. You find that kali pertama rasa tak sedap, tak selesa, the second time you find it it's going to be easy. One more time. Bismillahirrahmanirrahim. Down. Good. That's all you need to do. Bukan payah pun kan? Sambil gosok gigi tuan-tuan. Ya, pagi-pagi gosok gigi. Alhamdulillah. Now, raise your body up slow. Support yourself. Toes in. Stay there for a short while. And up. How do you feel? Good? Alhamdulillah. Very good. Now, yang ni, bila you boleh buat? Bila you boleh buat ni? Anytime. Pagi-pagi gosok gigi boleh buat. Sekerap yang boleh. Kalau you sayang itu you, tolong jaga. Buat je ni. Tapi ini tidak membina kekuatan. Ini membina dia punya flexibility. To maintain the flexibility of your knees. Okay? Next exercise. Ini adalah untuk, apa kata, saya nak fokus pada ni dengan ni, khususnya. Okay, yang ni. So, kita nak develop bahagian sekaligus, depan dan belakang. The whole of the core region, and also helps to strengthen your hand,
At the same time, the bones of your hand supaya cegah osteoporosis, kuatkan otot. Cara nak duduk, this is how you sit, supaya tak seksa. Cuba, tuan. Nampak? Nak bangun, cara nak bangun, tolak daripada depan. That's how you stand up. Nak duduk, kaki ke belakang and drop down slow. Ini and sit. Okay? Alright, alhamdulillah. Apa yang anda you buat ialah simple exercise. Ini adalah almost a total body exercise for strength, for endurance, bakar calories. Bakar calories ini untuk trim and fit lah juga lah. Okay? Especially for the core region, shoulders, upper body. Okay? What you do lah? Bismillahirrahmanirrahim. Pergi ke depan. Slide forward. Stay there. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah 10 kali. Baru turun. Alhamdulillah. Sekali. Kukuannya 8 ke 10 kali. Let's go together. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kita nak angle straight line. Wah, kalau letak papan, straight line. Tak mahu macam ni. Oh. Ini gunung mak cincang. Okay? I want to have a straight line. When you go forward, one straight line. Lock everything. Okay? And then, your hand position, kalau you nak, kadang-kadang your hand position, you boleh, kalau dah let's say that you want to train more on your back, eh? Kadang-kadang you can have wide, you can have narrow, you can have in the front. Kalau kat depan, if the hand is in front, lapat, lagi banyak bahagian abdominal. You go forward, you go straight like that. Ini lagi mencabar. So, your hand position is up to you. What is your target? So, mungkin the first one you got normal. The second one you lain sikit. Nak supaya you rasa perbezaan. Apa you rasa bila you letak kedua tangan tempat berbeza-beza. Okay? First one kita target chest level. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Go. Up. Stay. Okay, zikir subhanallah ke, alhamdulillah ke, Allahu akbar, up to you. Straight line. Jangan tengok depan, tengok bawah. Alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Stay dah. Stay dah, belum lagi. Belum lagi. Belum lagi. Alhamdulillah. Balik. Satu. Cuba satu. Nak 10 ha. Hari ni 4 kali. Forward. Go. Up, increase angle, and come up, straight. Jangan laju. Ambil 3 saat untuk turun. 1, 2, 3, 1. Masa turun sejuk nafas. Inhale. Masa nak naik tahan nafas kejap. Sampai di atas. 15 kali. 12 hingga 15 kali. Mula-mula kosong. Setiap minggu you tambah perkara-perkara mineral. Yang kecil saja. Tak sedar you makin gagah. Minggu depan tambah lagi botol mineral lebih besar. Every week you tambah 1 kilogram. Oh, 1 kilogram banyak. Half a kilogram. Just imagine in 1 year how strong will you be. And orang akan nampak transformation pada bentuk kaki you, cara you jalan. Yang lebih penting, kaki you terpelihara daripada masalah sakit lutut. From the front view, when you squat, turun, lutut ni kena ikut arah hujung kaki. That's the trap. Jangan macam ni. Because if you go like that, you akan damage this ligament. Dia panggil MCL, medial cruciate ligament. Jahanam, lutut. So make sure the track is ikut arah hujung kaki. Follow the track. Down. Okay, and then when you go down from the back, tengok, I lean forward, saya lean forward supaya counterbalance. Kalau saya tegak, saya akan jatuh ke belakang. I counterbalance myself. Tengok depan. Now, exercise sambil duduk. Ini, saya nak, tuan-tuan, duduk macam ni.
Ini adalah untuk bahu. Tangan, cegah osteoporosis. Kuatkan bahu, kuatkan tangan, kuatkan dada, kuatkan pinggang sekaligus. Many, many muscle group involved in this exercise. A simple exercise. Bismillahirrahmanirrahim. Raise your body up. Up. Tangan di belakang, okay? Now, bring punggung ke depan, sedepan-depan yang boleh. Ke depan. Pak, okay, sentuh kalau boleh. Now, bawa punggung ke belakang, selari dengan tangan. Jangan sentuh lantai. Jangan sentuh lantai. Ke depan. Depan. Come on. Belakang. Belakang. Dah rasa? Gigi-gigi kan? Okey. Dah, cukup. Rasa je. Rasa kat mana? Perut berasa kan? You see, it's a, almost every place. Tapi kurang tekanan pada kaki. Tapi untuk upper body, bahagian tengah, you really feel it. Yes? Yes. Alhamdulillah. Nanti, before that, kita nak selang-selingkan satu senaman yang orang underestimate. Senaman untuk otak. I want to share with you macam mana nak elak nyanyuk. Kita dah mikap nombor ni. Go balik. Ajar ayah, mak. Kalau mak ayah ada lagi lah. At the same time, this exercise juga balik ajar anak-anak. Supaya anak-anak punya otak cerdas. Cergas. Pernah belajar, dia panggil, this is called, dia panggil brain-brain exercises. Brain-brain exercises. Okay? Nak rangsang otak. A simple one. This is your midline. Anything that, bila you bawa tangan atau kaki you to cross over to the other side, tangan atau kaki to cross over the side, dia akan merangsang your right and left brain hemisphere. Dua-dua akan bergerak, berfungsi. So, a very simple exercise. Nampak tak ada apa, tetapi nilainya tinggi untuk otak mencegah nyanyuk. Alzheimer, dementia. Cik, macam menari. Yes, menari. Bukan menari lah, namanya ya. Kanan pergi ke kiri. Ini crossover. Bila atas bawah gerak serentak, dia panggil proprioception exercise. Sebab dia banyak betul-betul mencabar saraf. So, kaki kiri pergi ke kanan, tangan kanan pergi ke kiri. Bahu tak berubah. Tangan. This is for your brain. Buat macam ni. Tengok saya. Okay? Ikut saya. Ibu jari, anak jari. Okay? Tukar. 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 Now, senaman ni adalah untuk merangsang supaya your pace center tu stable, sihat. At the same time, you juga you can affect you punya brain, saraf dan otak. So what you do lah, simple. Ni aja. Putarkan bibi, lidah you antara gusi dengan bibir lah. Clockwise 30, anti-clockwise 30. Kalau tak mampu 30, buat 20 dulu. Jangan laju. Ini adalah untuk your spine, khususnya tulang belakang. Great untuk bahagian punggung, bahu, peha belakang, hamstring. And also for your nerve, sebab it crosses right to left. Great for your nerve. This is called the cat and dog exercise. Tapi ramai orang buat this exercise, saya perhatikan tak betul kerana dia punya tempo ataupun tamak ninah dia tak betul. Kadang-kadang dia buat laju sangat. Tak ada tamak ninah, tak sah. Okay? Nah, walaupun you, that's why when you tengok dalam still pictures dengan you betul-betul dapat instruction, ada murabi mengajar you, kadang-kadang interpretasi itu tak sama. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Bila you ready, you are on your hand, tangan di dada, tutup. You are ready, raise. Stop there. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 3 kali. Point your toes, come back slow. Tukar.
si tangan ni sisi telinga. Jangan tengok depan. Bila you tengok depan, it's going to curve your neck. Tengok bawah. Your toes point to the back and come back. You have to hold for a few seconds. Holding for a few seconds dipanggil isometric contraction to create the tension in the muscles. Kita dapat 6 kanan, 6 kiri. Ini haram. It's going to hurt your back because it compresses your disc. Dekat lumbar 4, lumbar 5. Stop. Another one. Yeah. Up. Turun. Haram. I tahu you buat. That's why I say tunjuk ni. Jangan buat ni. Nak halalkan dia, bengkok kaki. Ha, bengkok sikit. Up. Ha, tu halal. Halal. Faham ya? Satu lagi haram. Sedih ya? Ah, naik. Haram. Kenapa haram? Haram kerana saya pegang kaki dia. Kalau no, because the moment I touch this, this muscle detect, they call it, this called tibialis anterior. Dia akan hantar signal kepada hip flexor to tense up, to raise your body up. And dia akan signal ke belakang, dekat belakang ni, akan tarik kat tulang belakang. Gunggang, dia akan tarik this kat belakang. So, in order to be halal, if you want to do this exercise, tangan tepi aja, tangan, atau kat tepi sisi, raise your body up slow, up, hold that. Bila naik, nak dapat betul-betul maksimum kepada ni, is between 35 to 45. Naik lebih, there's no tension really in the muscles. So you don't get much. So what you do lah, kalau dah buat this exercise, up, stay there. Bila sampai tahap tu, berhenti sekejap. Subhanallah dulu, 8 kali, 10 kali. Lepas tu turun. Alhamdulillah. Then naik. Naik, tahan situ. Bukannya naik turun, naik turun. Cuma naik. Up, down. Up, down. Ini kerja sia-sia. Faham tu? Kerja sia-sia. Tambah-tambah lagi kalau you jerk, you snap, you naik. Macam tu bahaya. Because you sentak your muscle fiber. You got to come up slow and deliberate. Stay. Bila sampai kat sini, come on. Baru you activate deep intestinal muscle. Okay? Alright, ladies and gentlemen. What I want you to do lah, I want you to lie like this, lie down. Bengkokkan kaki sikit. About 90 degrees. Letak tangan di sisi. Alright. I want you to raise your body up. Angkat kepala dulu. Angkat kepala. Angkat bahu. Raise your body. Stay there. And come on. Tahan. Subhanallah 8 kali ke 10 kali. Baru turun. And up again. Banyak mana? Sampai tak boleh. Okay. I'm not joking. If you do it proper, 8 ke 10 kali mudah. And once you're done, jangan duduk. Jangan duduk macam ni. You duduk macam ni, you're going to cramp your muscle. Boleh dapat stomach cramp. Bila you dapat stomach cramp, dia akan tangle your intestine like that. Boleh dapat maut. That's why, lepas stomach exercise, kena baring. Relax. Jatuhkan kaki. Supaya otot relax. Hold that for 30, for maybe 1 minute. Lepas bagi solat, lepas solat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanallah, alhamdulillah, Allahumma. Sampai habis zikir. Ya. Target tuan-tuan untuk hari-hari 2 minit cukup dah. Sampailah bila-bila. Satu kali satu hari 2 minit insya-Allah sihat. Atas lengan, this is called the forearm plank, eh? Tengok saya buat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Just lift your knee off the floor. You can adjust. Kaki boleh bengkok sikit. Buka sikit. Pinggul slight sama ada same level dengan bahu ataupun slightly over your bahu. Jangan rendah macam ni. Okay? Still like that. Selama 2 minit. Now, kebaikan senama ni. Alhamdulillah. Banyak, banyak tinggi nilai. Of course, kempis, tulang belakang kuat, payah nak dapat slip disk. Dan seterusnya, masa you buat senaman ni, kadang-kadang you akan bunyi kup, kup, tulang pinggul masuk balik kaki dia. Tulang belakang you kadang-kadang bunyi kup, kup,
masuk. Oh, selama ni tak masuk rupanya. Tak ada duduk dia. I'm not joking. You buat kadang-kadang buat bunyi. Bunyi lembut je. Alhamdulillah. Maknanya, kalau tak bunyi, jangan paksa. Maknanya okey lah. Benda okey. Kenapa nak buat tak nak paksa? Tak bunyi maknanya you okey. Yang bunyi tu maknanya tak masuk lagi lah. Alhamdulillah. So, observe. Ada bunyi tak ada bunyi? So, jangan gugur bawah pada 2 minit eh. Yang bisik-bisik, amalkan ni sekerap yang boleh. Okey? Berapa lama? Kurang-kurang 30 saat. Jangan kurang. Lebih-lebih sikit tak apalah. And buat 2 kali. Next exercise, utut lutut. Squat. 15 ulangan. Satu set sudah cukup. Sekali satu hari. Sekali satu hari. Next exercise. Selama duduk antara 2 sujud kita dah buat tadi. Ni. Subhanallah. Tahan. Subhanallah. Balik. Kita buat berapa kali? 4 aja tapi tak 10. Ha? Okay. Kita juga buat ni. Buayan. Oh, ini kalau boleh dapat 5 kali pun cukup dah. Ingat balik? Nah, alhamdulillah. Juga kita buat yang ni. Yes? And then just now kita buat cat and dogs. And kita buat planking. Itu adalah senama-senama kekuatan kecuali yang ni. Ini senama flexibility. Cangkung. Now, flexibility ni untuk cooling down, kita buat yang wajib-wajib saja. Tadi satu. Yang kedua ialah simple ones to be done at your free leisure time. Kat rumah, duduk saja-saja. Buka kaki. Buka kaki bagus. Ni senama rimau ni. Buka kaki luas. Seluas yang boleh. Seluas yang boleh. Sendal tangan kat sini. Supaya, and then try to move your body forward. See? Cik Puan, sambil lipat kain. Nah. And then, sambil mayang bawang. Mayang bawang. Wah, suami balik makan malam tu. Weh, sedap lah yang. Flavor lain. Dia punya aura lain. Dia dapat 1 minit, 2 minit dalam ni. Bagus untuk darah. Power. Faham ya? Kalau tak buat rugi, menyesal besok. Okay, turun lagi. Turun lagi. Are you okay? Alhamdulillah. Tutup sama dia, tutup. Good. Alhamdulillah. Ini adalah untuk bahagian kelangkang. Okay. Now, another one. Ini untuk peha belakang ni. Dia panggil hamstring. Kalau dia ketak sakit pinggang. Macam ni. Satu lurus, satu bengkok. Pegang hujung kaki ni. Boleh pegang? Okay. Tangan ni merayap ke bawah. Makin lama makin rendah, makin lama makin rendah. Berpaut ke bahagian pergelangan kaki. Dan tarik badan rendah ke bawah. Ini akan rasa kat pinggang, kat paha belakang. Lutut mesti lurus. Lutut mesti lurus. Tahan situ 30 saat. Obat sakit pinggang juga. Okay, 30 saat. Sambil nafas. Ya. Alhamdulillah. And then next one. The other side. Tarik. Turun. Turun lagi tuan-tuan. Lagi tuan-tuan. Lagi tuan-tuan. Sampai dia. Alhamdulillah. Just few conclusion. Peringatan. Kalau kaki ni dua macam ni, nak turun macam ni, jangan buat. Terutama yang tak biasa buat. Gosak pinggang. Ya haram, ini haram. Jangan sentuh. Kalau nak halal,
tindih halal, tukar halal. Okey, jangan buat. Assalamualaikum semua, saya Natra daripada Izin Fitness. Okey, semua dah ready dah? Saya dengar daripada petang daripada tadi kena hari program. Okey, okay, saya sangat berbesar hati. Kita boleh aerobik itu buat simple saja and have fun Okey, kalau boleh buat ikut kemampuan masing-masing. Okey, alright Okey, sebelum tu kita balik asas dulu. And up. Okay. And up. Boleh buat sikit tak? Okay. Up. One more time. Okay. And up. Alright, march. Alright, thank you Dato' sebab sudi bersama kita semua Okay, Dato' Sri. Boleh buat, you all pun boleh buat Okay? Alright, march. Very good, cool up. Chest out. Now, breathe in again. One more time. Boleh kita langkah sisi buka. Side tap. Yeah. Slow dulu. Okay. Side. Lagi dua. Lagi dua slow. Last one. Alright. March dulu. Okay. Side tap. Ready? Go down. Side. Side. Yes. Up.
shoulder